واسئاً يا أرحم الراحمين اللهم إنا قد استودعناك بما علمتناه فاردره إلينا عند حاجتنا إليه ولا تنسنا يا رب العالمين اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل وأكرمنا بنور العلم وأحسن أخلاقنا بنور الحلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan taufan dan hidayahnya dapat sama-sama kita menunaikan salat maghrib secara berjemaah. Insya-Allah pada malam ini kita akan sambung kembali kuliah kita. Sebelum itu kita mulakan dahulu dengan bacaan al-asmaul husna untuk kita mendapat keberkatan daripada nama-nama Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهر الوهاب الرزاق الفتاه العليم القابض الباسط الخ في الرافع او المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير <الحكام> الحفيظ <العادل> المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الظاهر الباطن الوالي التعالي البر التواب المنتقيم العفو رؤوف المالك الملك ذو الجلال والاكرام المقصي الجامع الغني المغني المانئ الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث رشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل افضل الصلاه على اسعد المخلوقات كسيدنا وعلى اله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون <applause> قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان لله تسعه وتسعين اسما من احصاها دخل الجنه Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya bagi Allah Subhanahu wa taala itu ada 99 nama man ahsaha dakhala jannah barang siapa yang membilangnya dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala insyaallah amin InsyaAllah pada malam ni kita akan dengar kisah seorang sahabat Nabi Yang bernama Sayyidina Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu Anak kepada Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu Abdullah bin Umar Wa ma adraka ma Abdullah ibn Umar Adakah kamu mengenali Abdullah bin Umar Amma abuhu Fahuwa amirul mu'minin Wathani al-khulafai Rashidin Umar bin al-Khattab Adapun bapanya Yang diberi gelaran amirul mu'minin Dan merupakan khalifah yang kedua Menggantikan Sayyidina Abu Bakr bin Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu Wa amma ummuhu Adapun ibunya Fahya Sayyidatu Ratan Fahya Sayyidatu Ratan Razan Zainab bintu Maz'un radhiyallahu taala anha Ibunya bernama Zainab bintu Maz'un radhiyallahu taala anha Wa amma ukhtuhu adapun kakaknya ataupun adik perempuannya Fahya Hafsah ihda eh, ummahatil mu'minin bernama Hafsah salah seorang isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Wulida Abdullah bin Umar di Makkah al-Mukarramah wa aslama wa Abdullah bin Umar dilahirkan di Makkah al-Mukarramah dan masuk Islam ketika dia masih kecil Warubia fi madrasati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dibesarkan, dididik, ditarbiah di sekolah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukanlah maksud Nabi buka sekolah dekat Mekah tu, ya. Yeah? Maknanya di bawah didikan, di bawah tunjuk ajar, di bawah tarbiah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Islam dan membesar di dalam di bawah jagaan Islam. Falam yudannis dia tak pernah buat perkara jahiliyah Walam yusa bi ibadati sanam dan tak pernah menyembah berhala. Suma hajara ma abihi ila al-Madinah. Kemudian dia berhijrah bersama bapanya Umar al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ke Madinah qabla an yablugha al sebelum dia ni mencapai umur baligh. mana kecil lagi dah berhijrah ke Madinah. وقد كان له يوم بدر اثنتا عشرة سنة وبضعة أشهر كتكبلة كوبرا بدر أم baru من جهة دوبلس بلاس تهون فجاء مع نفر من أترابه الصغار يرجون من رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يأذن لهم بالخروج معه فأذن لبعضهم ورد بعضهم الآخر di sigari sinnihim wa kana Abdullah bin Umar fi jumlat raddahum Pada peperangan Badar Abdullah bin Umar yang baru berumur 12 tahun ini bersama dengan beberapa rakan sebayanya bertemu Nabi SAW dengan lengkap bersenjata minta izin kepada Nabi untuk berjuang berjihad bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam umur 12 tahun dah ada semangat jihad. Kita budak zaman sekarang kalau kita cerita bab jihad umur 12 tahun memang tak faham datang apa tuan-tuan. Ya memang memang tak ada, memang tak ada. Sebab kita ni dah diajar jihad ni teroris, jihad ni pengganas, jihad ni jihad diburuk-burukkan nama jihad itu. Kalau tidak kerana jihad tuan-tuan tak sampai je Islam ke tanah Melayu ni kalau bukan kerana jihad. Kalau bukan kerana jihad takkan jatuhnya dua kerajaan besar Rom dan Parsi kepada Islam. Eh, tapi dia kerana kita ni duk ikut sangat orang kapi sebut jihad je teroris. Sebut jihad je teroris. Masa kita dekat Al-Azhar dulu sampai masa isu apa 911 pula. 911 kan. Yang itulah yang bangunan ke lagu orang terbang tu. Sampai kerajaan Mesir desak Al-Azhar. Kerajaan Mesir pula dapat tekanan daripada Amerika. Kan? Dia desak Al-Azhar supaya hapuskan dalam fiqah kan. Dia bab semua macam last sekali babul jihad. Suruh haramkan babul jihad jangan mengajar. Tapi bagus ni ulama-ulama Al-Azhar ni lawan. Eh, kami akan ajar juga benda. Kalau tak ajar orang langsung tak faham. Itu yang jadi berjihad tanpa ilmu lagi berat. Ya, kan, jihad ada dua fardu ainin wa fardu kifayatin. Syarat-syarat jihad tu apa? Kan orang fardu ain ada syarat ke tidak? Orang fardu kifayah ada syarat ke tidak? Jadi kena ada ilmu lah. Ni tak. Lama sekarang sebut jihad semua dia kata teroris. Sakit hati dia tu. Tak macam zaman kita dulu kan. 80-an dulu cewa. Kan? <laughs> Bukan nak kata. Zaman kita dulu budak-budak dari ditanamkan semangat jihad ni. Sekolah-sekolah pondok kan Dari tanam ke jihad. Memang kena ditanam Tapi kena ada ilmu lah tu je nak kabur Kena ada ilmu Tengok orang zaman Nabi SAW Budak umur 12 tahun Semangat nak berjuang berjihad Quran kata Ya ayuhan Nabi Haridil mu'minina alal qital Allah kata Wahai Nabi berikan semangat motivasi kepada orang mukmin supaya berjuang dan berjihad fi sabilillah. Disuruh digalak benda ni, bukan ditakut-takutkan. Tapi kena ada cara, kena belajar, kena ada ilmu. Maka Abdullah bin Umar umur 12 tahun beberapa bulan. 12 tahun dah jawab apa eh? <tuh>, dah jawab apa? Eh, enam. Ha, oh, dah betulah, dah enam. Nak pergi perang. Bersama dia dengan budak-budak sebaya dengan dia. Nak pergi perang. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila tengok budak-budak bawah -budak ni raddahum lisira di sinnah sinihim Nabi kata tak boleh pergi gorang budak-budak tak cukup umur lagi antara yang kena reject siapa dia Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhum Fa'ad al-fityatu al-akhyar <coughs> al yabkun budak-budak yang tak terpilih berjuang berjihad bersama dengan Nabi dalam perang Badar Balik ke rumah masing-masing. Jumpa mak bapak dalam keadaan menangis. Menangis. Tak dapat pergi perang. Kita menangis tak dapat main game. Kan? Mak bapak tak beli handphone menangis. Anak orang semua dia pun. Budak lama sekarang. Mengada-ada. <laughs> saya cakap dekat anak saya. Kan? Kau orang nak pakai handphone. Kau tahu bapak kau pakai handphone umur berapa tahun. Bapak kau ni. Saya ingat saya pakai handphone umur saya lebih kurang mungkin hampir-hampir 35 tahun tuan-tuan baru saya mengenali apakah itu handphone. Itu pun a uh, apa kata atas belas ihsan my father-in-law almarhum yang mempresentkan saya sebuah handphone Nokia zaman dulu tu tuan-tuan. Kalau tak haram aku tak kenal handphone ni. Budak zaman sekarang sekolah nak handphone, kan? Tak dapat nak mengamuk. Sisilat gayat beranak-beranak keluar dengan handphone sekali. Udah tamat sekarang lah. Hawla wa la billah. Menangis. Orang dulu tak? Tak dapat pergi jihad. Tak dapat pergi perang. Menangis. Sebab apa? Sebab tahu besarnya pahala. Mecutnya jualan. Matangnya orang masa tu. Liannahum hurimu mimakana tatmahu ilahi nufusuhumul kabirah. Kerana mereka diharamkan. Mereka tak dibenarkan. Untuk berjuang berjihad. Dan mendapat kemuliaan jihad bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata majtama al-ghubaran tidak akan berhimpun dua debu. Debu orang yang berjuang berjihad dan debu api neraka. Maknanya orang berjuang berjihad ni tuan-tuan tak akan masuk neraka insya-Allah. Tak akan bertemu dua debu ni. Wa fi Uhud dan dalam peperangan Uhud. Asbaha li Abdullah bin Umar thalatha asyrata sanatan wa bid'ata asyhur Perang Uhud yang berlaku pada tahun 3 Hijri 3 1 2 3 kan? berlaku peperangan Uhud Abdullah bin Umar baru masuk umur 13 tahun tuan-tuan beberapa bulan Faja'a ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa, wa ma'ahu atrabuhu yasta'zinunahu fi ayakhruju ma'ahu ila jihad dia dah rakan-rakan sebahagian yang kena reject pada perang badar itu datang balik kan bertemu nabi sallallahu alaihi wasallam bagi nama kami nak pergi perang ya rasulullah bawa senjata bawa pedang bawa tombak pergi fa nazara ilaihim nazratan mustani mustaniyah thumma thumma khata wahidan wahidan fa qabila minhum man qabila wa radda minhum man maka nabi tengok je budak-budak ni umur 13 tahun tapi ada juga yang badan dah besar dah kan nampak macam macam okey lagi tu maka nabi ni kalau ikut nabi tak nak terima tapi bersungguhnya dia orang nak juga nak juga maka nabi test dulu tengok yang kau apa keteraan yang kau ada kan apa yang kau teri apa dia saya berlari laju ya Rasulullah. Berlari laju. Ah bagus. Cuba tengok lumba lari tengok. Berlari kan. Okey stamina ada. Kau bagian apa? Saya membaling tombak. Insya Allah kena ya Rasulullah. Ha, test tengok macam mana. Yang ni apa? Panah. Ha, cuba try tengok macam mana. Test. Nabi test, test, test. Adalah beberapa budak yang lepas. Dan ada juga yang di reject. Tak dibenarkan. Sebab tak lepas ujian. Wa kana min jumlatil mardudin Abdullah bin Omar. Dan antara yang tak lepas ujian ialah Abdullah bin Omar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala. Tak lepas. Man macam mana ujiannya wallahu alam fa'adu wa hum yabkun lalu budak-budak kecil ni balik ke rumah menangis sekali lagi kerana Allah kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam tak izinkan pergi perang li'anna siwara a'marihim qad hala dunahum wa dunal jihad fi sabilillah sebab umur mereka masih lagi tak sampai baligh tak boleh pergi perang tak cukup umur tak lepas dari Allah Subhanahu wa taala. Wa fi yaumil Khandaq dan pada peperangan Khandaq asbaha li Abdullah bin Umar 15 sanatan. Barulah Abdullah bin Umar mencecah 15 tahun. Allah dia budak-budak zaman, zaman, zaman Nabi Nabi ni kalau kita tengok cerita dia ni macam tak sabar-sabar nak balik <tik> kan tak sabar-sabar nak balik untuk apa untuk pergi perang Zaman sekarang tak sabar nak balik pasal apa? Ha? Nak couple. Kan? nak dapat handphone macam tadilah. Nak boleh naik motor. Kalau tak kau berjambul. Nah, ya, udah sama sekarang ni. Orang dulu tak sabar nak balik pasal nak perang. Innalillahi wa inna ilahi raju'un. Bukan apa kadang aku nak tersebut perkataan pelik je. Itu lah. kena adjust sikit tu. Umur 15 tahun. Abdullah bin Umar kata, "Ha, ha ana ya Rasulullah, qad asbatu 15 aman. Ya Rasulullah, saya dah balik, ya dah balik, dah balik 15 tahun ya Rasulullah." Faja'a wa huwa ta wa ta'ifatu min atrabihi. Maka datang Abdullah bin Umar dan rakan-rakan sebaya yang di reject pada peperangan Badar, pada peperangan Uhud, di reject datang pula pada peperangan Khandaq. Ya jiruna tuyufahum ala al-ard dalam keadaan kali ni kita mesti memang lepas punya. Semangat. Siap-siap dah. Tempah dah. Baju besi, topi besi. Dengan pedang-pedang pun dah siap dah. Ha? Tapi masih lagi badan masih rendah. Sebab masa dia bawa pedang tu. Pedang tu terseret atas tanah tuan-tuan. Nak kabur panjangnya pedang tu. Terseret. Grrr, ha, macam tu. Wajamuduna qamatahum ilal ala Dan dia nak cuba tu tujuk yang dia ni besar dah besar dah tinggi Kalau berjalan dengan na depan Nabi tu Saja je angkat dada ha, Macam tu Berjengkit-jengkit kaki Nak kabar dah lebih inci dah ya Rasulullah Izinkan kami pergi perang Kalau kita fikir apa benda lah Best pergi perang ni bang <laughs> Mana ada best Kan Pergi perang Zaman ni yang ngeri perang je Kena tombak Hadung <coughs> kau Senak tu oh, Senak tak apa Kan kena panah, kena tetap, kena baling batu dekat muka. Ni, ni zaman ni. Kalau zaman sekarang tak apa, tak tahu pada bang kena tembak sniper, pecah bersepai kepala. Hah? Mati dah? Ha, mati dah. Kan taklah berasa sangat. Jangan jalan, -jalan bu. Jatuh bom sebiji. Mati, mati dah. mati okey, setelah. Kan zaman sekarang ni taklah teruk sangat. Zaman ni tak susah. Tapi iman dia orang yang luar biasa. Saya tak bawa kitab hadis Syekh Muhammad Ali Al-Sabuni Karang tentang jihad. Baca hadis tu. Kalau kita baca hadis tu kita faham. Bahasa nak pergi selalu pergi berjihad ni. Uh, tapi kalau mak apak tak bagi tak boleh lah. Ya? Sebab kita sebab tu saya dah cakap banyak kali. Kita dekat Malaysia ni. Dengan syiria kita kategori fardu kifayah. Bukan fardu ain. Bila fardu kifayah Haram kita pergi Kecuali kena dapat izin mak bapak Haram tak boleh pergi Kalau dia pergi juga dia berdosa Itu semua ada hadis daripada Rasulullah SAW kan Yang satu perperangan Ada seorang sahabat ni jumpa Nabi Ya Rasulullah izinkan aku pergi berjihad Maka Nabi berhati ke dia Nabi kata Ahayun walidakah Mak bapak kau ada lagi ke tidak Ada lagi ya Rasulullah Nabi kata fafihi ma fajahid pada mereka berdua hendaklah kau berjihad. Mak, bukan suruh lawan mak bapak bapa tu. Mana jihad tu makna jaga mak bapak tu betul-betul. Jaga dia. Harapkan doa dia. Dan Allah Ta'ala maha mengetahui. Benarnya hati kau yang, yang, nak berjuang, nak berjihad. Mak bapak kau tak bagi. Kan? Yeah. Jadi bila mak bapak tak bagi, tak apa lah. Harap doa dia je lah. InsyaAllah kot-kot ada rezeki, pergilah kau. Kau tak ada rezeki, kau dapat pahala. Dan insyaAllah Allah makbulkan doa mak, mak bapak kau tu. Jadi bukan senang kan kena dapat izin. Itu yang pertama. Itu kalau jihad fardu kifayah ya. Yeah. Yang kedua izin dia apa? Kalau kita ni ada berhutang dengan orang. Kita ni hutang belambak. Lepas tu pening kepala fikir hutang-hutang apa payah gigi syiria ajalah. Oh sedap kau banyak handsome muka. Oh kau ingat kau pergi syiria boleh settle hutang kau apa? Amalam sikit. Kan satu hari Nabi SAW sebut dalam hadis Nabi kata Yaufirullahu li syahid shayin. syai'in. Waktu Nabi diam. Nabi kata, illa dain. Fa inna Jibril qala li dhali. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu hari Nabi kata, Allah mengampunkan bagi orang yang berjuang berjihad ini, semua sekali diampunkan dosanya. Semua sekali. Apa tu Nabi diam. Nabi kata, illa dain. Kecuali hutang. Kerana Jibril baru turun kejap tadi Jibril tegur Jibril kata Muhammad Allah ampunkan semua kecuali hutang Hutang tak boleh Kena settle juga ha, uh, Ni tak huh, Hutang berlambak nak pergi perang Apa barang eh, kan? Memanglah kau syait Tapi tak tak boleh buat apa Sebab hutang banyak Habis nak macam mana uh, Bayarlah dulu Bayar kan Atau uh, apa ulama kata Contohlah kat Contoh kalau saya nak pergi perang lah Konon-konon lah ni Cewa Amin nak amin pun tak berani tengok tu. Bukan sorry pun. So amin pun susah. Bengong sungguh. Contoh semua. Contohlah saya ni ada hutang. Tapi saya ni kaya. Aku ada rumah. Aku ada tanah. Anak pun kata dekat kawan saya yang saya hutang tu. Namanya saya Paul contoh. Kan? Paul, Aku hutang dengan kau RM20,000 pun. Rumah aku ada. Tanah aku ada. Besok kalau aku syahid. Kau ambillah rumah aku ni. Jual tanah aku ni. ha, Settlekan hutang. Ha, kalau ada cagaran macam tu Baru boleh pergi jihad Kalau tak ada cagaran tetap tak boleh pergi Ataupun tuan hutang kata Ustaz nak pergi perang ke? Ha, pergi nak pergi ni Dah hutang anda macam mana? Ha, itulah masalahnya Tak apalah Ustaz Ustaz pergilah Anak halalkan ha. Tapi dengan syarat Ustaz mesti syahid kat sana Fulama. Lah, kalau Ustaz tak syahid Ustaz balik Bayar balik semula Alamak Memang hampir ni kan Ah, ha, Kata macam mana Dari kata syarat macam tu Memang kena syahid lah. Bawa dia kata kalau saya syahid, saya halalkan semua. Allahu Akbar. Ha, kan? Okey. Kau pun pergi. Settle lah. Ya. tapi dengan syarat kau kena syahid dah dulu. Kalau kau tak syahid, balik. Ha, sajilah kau. Jadi tuan-tuan, kena ada syarat. Kan? Ya. Itu kalau jihad yang fardu kifayah. Amma iza kanal jihadu fardu ainin. Tapi kalau jihad itu fardu ain. Fardu ain macam mana? Fardu ain musuh serang negara kita. Musuh masuk negeri kita musuh serang Malaysia ni maka menjadi fardu ainin ala kulli ala kulli man istata' al jihad setiap orang yang mampu berjihad yang cara pertama orang lelaki kan balik... wajib pergi masa tu tak perlu izin mak bapak tak perlu izin tukang hutang tak payah tak payah wajib berjihad dan yang ketiga fardu ain bila bila istinfarul am apabila pemerintah Islam mengarahkan semua rakyat wajib berjihad. Tentera serang negara kita keluar arahan istinfarul am. Istinfarul am mana apa? Arahan daripada apa kepimpinan pusat kata semua wajib berjihad. Maka ketika itu jihad jadi fardu ain, tak perlu minta izin mak bapa, tak payah minta izin tukang apa yang berhutang kita dan sebagainya. Okey tuan-tuan semua. Sebab tu ada ulama kata kan, Besok di padang mahsyar di hari akhirat antara orang yang menjadi ashabul araf. Ashabul araf ni kan orang yang duduk dekat tengah-tengah kan. Duduk atas pagar ni, DAP dipanggil. Duduk atas pagar, DAP. Syurga pun tak masuk, neraka pun tak masuk. Kan? Tengok syurga berasa nak masuk tapi tak boleh. Tengok neraka takut tak nak masuk. Habis kenapa dia orang tersangkut dekat tengah-tengah ni? Dia orang ada lebih kurang ramai tau dia punya kategori-kategori tu. Antaranya wala mak kata ialah orang yang pergi berjihad tanpa mendapat izin mak bapak. Dia akan jadi ashabul araf. Kenapa begitu? Dia tak boleh masuk syurga sebab dia pernah menderhaka dekat mak bapak dia pergi perang. Ha, kan? Derhakalah tu. Mak kata jangan pergi, mak tak bagi kau pergi. Dia kata bye-bye, dia pergi juga. Kan? Derhakalah tu. Maka bila dia haka dengan mak bapak, tak boleh masuk syurga. Tapi di waktu yang sama, dia tak boleh masuk neraka. Pasal apa? Sebab dia dah syahid. <laughs> dia dah syahid. Kan Nabi dah kata, takkan bertemu dua debu. Debu orang yang berjuang berjihad dan debu neraka takkan bercampur. Memang tak boleh lah. Syurga pun tak boleh. Neraka duduklah hati Tuhan right. Sampai bila? Wallahu'alam. Tapi akhirnya masuk dalam syurga juga. Masuk juga akhirnya. Tapi akhir tu bila? Wallahu'alam. Kita tak naklah duduk atas tu berdebor saja berdebor. <tid> Takut, ya. Yeah. Insya-Allah kita semua masuk syurga belaka insya-Allah. Amin. Saya kalau nak pergi kalau ikut nak pergi perang kat Syria ni memang nak sangat. Kan sebab hadisnya fadailnya semua tu. Kan. Kalau segi mak bapak tu mak aku okey. Kan? Mak kata, "Kau nak pergi? Ah, pergilah." Mak kata. Kau kurang, kurang ada seorang anak mak syahid. Ful lah mak, canggih mak aku. Serius aku cakap. Kan? Dia kan anak 8 orang. <guluh> mak kata, kau orang ni kalau ramai-ramai, cubalah kisah seorang pergi, pergi, pergi perang. Mak kata. Kan? Senang sikit aku nak masuk syurga. <guluh> Senang mak tu. Simple present ha, kalau abah minta maaf, dia tahu je aku nak pergi hantar bantuan kat syiria, kau jangan masuk syiria. Kau duduk kat sepadan tu lah. Kau jangan. <guluh> Jadi, kita pun kata apa lah nah kira-kira okay, okay. nah, kena taat bapak kita walaupun hati tu nak dan Allah mengetahui hati kita ha nah, bukan nak kata kita berani penakut juga meh <laughs> penakut syeh sembang lebih bom motor tu <tuk> ni tanya ni, ni. Haji Syam ni. kan malam tu tengah duduk-duduk dekat rumah tu <tuk> kita dengar bunyi apa tu ha berdebor tu Putusnya belaka. Ana Jisham, siapa Aziz Emosman, semua-semua itulah duduk. Lepas tu saya sembang. <tuk> Lagi dekat. Alamak. Badan bari menyigap darah-darah ni. Ada kata semua mengucap belaka, mengucap belaka. Asyhadu alla ilaha illallah. Tak pernah-pernah kita mengucap berjemaah kecuali malam tu tuan-tuan. Mengucap berjemaah tu kau jangan ma main. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mada Masuklah tingkat ke bapak aku, tingkat ke mak aku, tingkat belaka. Yang mujahidin ni duk lepak. Dia kata, "Maaf si, maaf Tak ada apa, apa, biasa. Adi, adi, adi dia kata, "Biasa, biasa." Kalau <gatlah> jatuh ni masuk dekat tingkap, yo, jatuh atas atas gini. Atau perhatian aku ni. Ah, bada macam kau. Tak kena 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 macam <laughs> tu. Dia boleh kata biasa sabar je lah. Dia kata maaf sih, maaf si. Relax, relax tuan-tuan. Sambil minum teh, makan roti. Relax. La hawla wa la <laughs> quwata illa billah. Dia kata tak apa. Besok kita kita, kita, kita lah. Besok tempat bumi jatuh tu dia kata. Dia boleh cakap besok kita kita tengok tempat tu. Kan? Dia kata yang kita takut tu kalau bunyi helikopter. Kalau kereta helikopter tu, tu jaga dia kata, kalau helikopter tu duduk ke atas, keluarlah cepat-cepat. Kita tak tahu bila-bila saja boleh jatuh bom tong dram tu. Ha jatuh bom tong dram al-Fatihah. Itu tuan-tuan, alhamdulillah malam tuan-tuan tidur dengan lena, cuma ada beberapa kawan-kawan kita tak boleh tidur. Dia baru nak tidur bunyi lagi. Jatuh lagi Berapa, biji boleh tu Dua biji jatuh <tuk tangan> Kau tengok nah. Tapi nak kata macam mana Allah kunikan anda syahid lebih awal Mana tu tuan-tuan Jadi -tuan. anda pun Dah masuk syurga dah Dia masih dekat luar lagi masa tu Besok tu kita pun pergi tengok lah Kawasan-kawasan yang bom mota jatuh tu Alakulihal nak berjuang kena apa kena ada ilmu ya kena kena dapat ada syarat-syarat tertentu maka ditadikan Allah pada tahun ke-5 Hijrah kalau tak silap saya berlakunya peperangan Khandak dan Abdullah bin Umar masuk umur 15 tahun bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa adzina lahum hadhihi marrah pada kali ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan keizinan kepada Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala huma. inda zalika ghamaratuhum al Ketik itulah seronoknya tak terkata bila Nabi sallallahu alaihi wasallam izinkan Abdullah bin Umar pergi berjuang dan berjihad wa fada ala wujuhim surur wa tafa alaihi albashar ثم شهد بعد ذلك سائر الغدوات التي غزاها المسلمون dan kemudian Abdullah bin Umar terus istiqamah bersama dengan para sahabat mujahidun untuk berjuang berjihad bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadakhala ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam makkata 'am al-fathhi dan dia bersama dengan nabi sallallahu alaihi wasallam akhirnya menawan kota makkah dalam peristiwa fathu makkah wa kana yawma idin fil 'ashirina min 'umrihi ketika berlakunya peristiwa fathu makkah pada tahun 8 hijrah umar abdullah bin umar baru mencecah 20 tahun muda sangat-sangat Allahu akbar 20 tahun falamma absarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa azka taslim tafiq yusni alaihi wa yaqul inna abdullah wa inna abdallah. nabi boleh tengok dia ni kan dia ni kan daripada Tiba kecil kan eh? dia nak pergi perang tu daripada umur 12 umur 13 sampai umur 15 nabi izin patu perang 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 Sampailah berlaku peristiwa Fathu Makkah Pada tahun 8 Hijrah Umurnya 20 tahun Masa masuk tu Kebetulan Dia masuk tu bertemu dengan Nabi Nabi nampak dia berkata Bahasa kita kata Masya Allah Anta Abdullah Masya Allah Nabi puji ya, Maknanya Maknanya orang muda yang istiqamah ha, ni Istiqamah ni penting tuan-tuan Tak ada istiqamah Tak menangnya kita Sebab tu Allah kata Apakah Nabi SAW Fastaqim kama umirta Nabi kata syayabat ni hudun wa akhawatuha. Syayabat ni hudun wa akhawatuha. Nabi kan ada uban tuan-tuan tak banyak tau. Dalam 12 helai saja uban Nabi. Nabi kata aku diubankan. Kerana surah Hud. Dan saudara mara surah Hud. Apa pun cerita ni. Dalam surah Hud ni tuan-tuan ada ayat. Allah kata apa? Fastaqim kama umirt Hendaklah kamu istiqamah wahai Muhammad sebagaimana yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Nak istiqamah bukan senang, susah. Tuan-tuan yang boleh istiqamah datang surau lima waktu syukurlah pada Allah Subhanahu wa taala. Teruskan berdoa, minta Allah tetapkan iman dan Islam kita dan istiqamah di dalam perjuangan Islam insya-Allah. Amin. Takbir. Ah, ha, bukan senang tuan-tuan. Kadang-kadang kita ni dah datang dah surau kan. Tapi kadang timbul tenggelam, timbul tenggelam. Kadang, -kadang jadi macam tu. Kan? Istiqamah dah datang kuliah. Lepas tu tahu macam mana. Tukar mazhab tak datang kuliah. Contoh. Nak kata macam mana. Eh susah saya istiqamah ni bukan senang. Ana takut. Ana takut tuan-tuan. Walaupun kita ni mengajar siang malam Pergi petang. Selagi mana hati kita ni milik Allah. Ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik amin Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik amin Maka Nabi ni bila baca surah Hud Allah kata fastaqim kama umirt hendaklah kau terus istiqamah wahai Muhammad sebagaimana yang aku suruh nabi berasa tekanan yang amat kuat tekanan nak istiqamah bukan senang nabi pun berasa tekanan tu tuan-tuan sampai beruban kepada nabi sallallahu alaihi wasallam tak senang cakap bolehlah istiqamah istiqamah kau nak maintain tu oh susah tuan-tuan kadang-kadang dah okay, kita pap masuk kan silap dan sebagainya Maka Nabi bila tengok Abdullah bin Umar datang dalam peristiwa Fathu Makkah Nabi kata masya-Allah inna Abdullah inna Abdullah Nabi kata kau ini Abdullah ni luar biasa bagus masya-Allah. Ha gitulah lebih kurang. Wa qad kana Abdullah bin Umar misalan faridan li shabi alladhi nasha fi ta'ati Allah. Abdullah bin Umar contoh pemuda yang luar biasa di dalam mentaati Allah Subhanahu wa taala. Kan Nabi sebut dalam hadis Syabun nasya fi ibadati rabbih. Tujuh golongan yang dapat naungan arash Sabatun yuzilluhumullahu fi zillih. yawma la zilla illa zilluhu Tujuh golongan yang akan mendapat naungan arash pada hari yang tidak ada naungan kecuali naungan Allah. Yang pertama apa dia? imamun adil. Pemerintah yang adil. Wa syabun nasya fi ibadati rabbih seorang pemuda yang membesar dalam keadaan mentaati Allah Subhanahu wa taala. Harap-harap Allah kurniakan kepada kita sifat ini insya-Allah. Amin. Walaupun kita dah berumur baru terhigih-higih datang surau contoh kan. Tak kira siapa kan. Dan kita pun sama juga tuan-tuan. Sama je kita ni. Tapi harap-harap dapatlah. Kalau tak dapat ke kita sekarang, sekarang mungkinlah kita dapat harap-harap dapat kepada anak-anak kita insya-Allah. Amin ya. Mana diorang ni orang muda yang hatinya dibesarkan dalam keadaan mentaati Allah Subhanahu wa taala. Hatta qil sehingga dikatakan inna amlaka shababi quraish li nafsihi Abdullah bin Umar. Sehingga masyur dikatakan di kalangan anak-anak sahabat yang ramai di Madinah yang baik-baik, yang soleh, yang subhanallah tu orang kata yang paling baik, yang paling berjuruh, berjuruh orang dengan kata kan yang paling tak reti aku nak kata lagi. Yang, yang tak nakal Abdullah bin Omar. Yalah. Kalau tengok bapak dia macam mana. Tengok bapak dia macam mana bang. <gat> bapak dia setan tak pernah lalu bang. Lagi bersepah setan. Nabi kata. Masalaka Omar Fajjan. Illa salak, illa salak syaitan fajan akhir Tak ada satu lorong yang Omar lalu. Kecuali setan akan bersepah lari cari lorong yang lain. Padahal Omar tak nampak setan, setan nampak. Ha ha Omar, bersepah lagi kau tu. Kita lalu je setan dah tunggu. Ji. <laughs> Lama tak nampak Ji. Ha, dia dah panggil lagi kita, baik punya. Ha, kata macam mana? Wala gharwah. Faqad kana shaban mu'allaq al-qalbi bil masajid. Seorang pemuda yang hatinya sentiasa mu'allaq tersangkut di masjid ibarat kenapa Nabi katakan wa rajulun muallaqun bil masajid yang ketiga pemuda yang hati tersangkut di masjid ibarat guna perkataan muallaq kan mana kau dah, dah balik rumah pun hati tu terkena-kena ke surau bila nak masuk waktu ni pula ada macam tu kan hati tu terkena-kena ke waktu sembahyang dah pergi pejabat dah dah buat kerja dah dah pergi dah tapi terkena-kena ya Allah kejap lagi so, oh, ni kan terlepas pula jemaah aku ni sekarang muallaq tersangkut hati kat masjid. Subhanallah. Harap-harap Allah kurniakan hati kita macam tu semua insya-Allah. Amin. Muallakun bil masajidi. Tak nak tinggal jemaah ni. Fal masajidu daru iqamati idza arada rahata wal masjidu mahalu ibadati idza arada al ibadata. Sehingga Abdul bin Umar ni masjid tu macam rumah dia. Dia nak lepak pun dalam masjid, dia nak berehat pun dalam masjid, ibadat confirm dalam masjid. Haddatha an nafsihi faqala Satu hari Abdullah bin Umar cerita Kana rajulu fi hayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Iza ra'a ru'yan Qassaha ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Dia kata Orang zaman Nabi dulu Kalau sesiapa di kalangan sahabat bermimpi Besoknya dia akan cerita mimpi itu ke Nabi, minta Nabi tafsirkan mimpi itu. Wa kuntu ana idzin ghulaman syaban azban wa kuntu anamu fil masjid nabawi dan aku masa tu seorang pemuda bujang lagi dan aku biasa tidur di masjid malam-malam tidur kat masjid pada satu malam dia beri mimpi fa raaitu fi naumi kaanna malakaini akhadhani wa dhahaba bi ila an-nar fa idha lin-nari qarnan aw qarnan wa idha bi ara fihi ma nasan qad araftuhum fajantu aqul A'udzu billahi minan nar, a'udzu billahi minan nar. Falaqiyani malakun akhar faqala la ba'sa عليك, fa innaka lan tura. Faqasastu ru'ya 'ala ukhti umil Umil mumin Hafsah. Okey tuan-tuan, ceritanya satu malam dia bermimpi. Dia mimpi masa tidur dalam masjid Nabawi ni seakan-akan ada dua malaikat pegang tangan kanan dia, pegang tangan kiri papah dia. Dan bawa dia pergi neraka Allah Mimpi pergi neraka Yang dia ni siapa? Abdullah bin Omar Lalu dia kata dia nampaklah api neraka tu Ada karena dua tanduk Menjulang-julang api Macam tanduk macam tu Dan dalam neraka tu aku nampak orang-orang yang aku kenal Kita tak sebut nama Aku kenal ni, aku kenal, aku kenal ni Lalu bila aku nampak api tu dalam dalam mimpi tu, aku kata apa? A'udzubillahi minan nar. A'udzubillahi minan nar. Ya Allah, jauhkan aku daripada neraka. Jauhkan aku daripada neraka. Sebab tu kita lepas bayang jangan tinggal Allahumma ajirna minan nar. Paling kurang tiga, paling banyak tujuh. Nak buat sepuluh, seratus pun tak apa. Kan? Sebut, membuktikan yang kita ni teringat ke neraka tu. Takut, ngeri. Na'udzubillahi minan zalik. Kalau Allah dekat, Allah Ta'ala kata apa? وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا Allah kata semua orang akan melalui neraka memang akan melalui bila sahabat baca ayat ni semua takut terkenang kena neraka kena lalu falaqiyani malakun akhar lalu tuan-tuan masa malaikat tu bawa tu dia tunjuk nampak neraka ni lalu ada malaikat kata la ba'sa alaik tak mengapa fa innaka lan tura' Engkau tidak akan ditakutkan mana engkau tak akan masuk neraka. Malaikat tu kata. Besok tu aku terjaga dan aku ceritakan mimpi ini kepada kakak aku Hafsah radhiyallahu taala anha faqasadha li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dan dia pun cerita ke Nabi mimpi aku ni. Maka Nabi apa Nabi kata ya? Tengok apa jawapan Nabi. Nabi kata nikmar rajulu Abdullah law kana yusalli bil Nabi kata sebaik-baik sebaik, baik lelaki Abdullah bin Umar tapi dengan syarat kalaulah dia tak tinggal qiyamul lail. Ha, Nabi kata gitu. Kan Nabi tak tafsirkan panjang lebar. Nabi kata apa? Sebaik-baik lelaki Abdullah kalaulah dia tak tinggal sembahyang malam. Azan dulu ke? <tuh> Azan. Nabi kata, "Man rajul wa Abdullah law kana yusalli bil-laili, sebaik-baik lelaki ialah Abdullah bin Umar." Kalau dia, dia ni tidak tinggal sembahyang malam. Jadi ya, tuan-tuan, kita berdoalah pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Supaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala menggunakan saya dan tuan-tuan bangkit malam insya-Allah. Amin, ya. Dalam Quran kata, Allah cerita sifat orang ahli syurganya Allah kata apa? kanu qalilan min al-laili ma yahjaun orang ahli syurga ni sifat dia masa atas dunia qalilan min al-laili ma yahjaun terlalu sedikit tidur pada waktu malam obil asharihum yastaghfirun pada waktu sahur pula mereka akan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala cuma kita ni tuan-tuan taklah mampu nak sampai level macam orang-orang dulu kan orang dulu memang sikit sangat tidur kita Sikit-sikit tidur, sikit-sikit tidur. Ha ni masalah kita. Manjang terbalik kita ni. La haula wala quwwata illa billah. Tapi itulah kalau tak bangkit kiamul lail pun janganlah Allah rugikan kita dengan tertinggal qabliyah subuh tu. Amat berharga. Khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih bernilai qabliyah subuh tu daripada dunia dan segala isi kandungan dunia. Harap-harap Allah Ta'ala tak sesekan kita semua insya-Allah. Amin. Kan kadang-kadang kita ni ialah lewat datang berjemaah. Orang dah takbir baru kita sampai. Kita terfikir ya Allah ruginya lah aku hari ini. Rugi sungguh aku hari ini. Orang lain dapat qabliyah subuh, aku juga yang tak dapat. Dan berapa banyak, banyak rugi kau pagi tu? Eh, rugi gila-gila je rugi. Lebih pada 2.6 bilion rugi kau jangan main-main. Kan? Tapi masalahnya pahala ni benda tak nampak. Kita tak berasalah macam tu. Rugilah. Orang lain dapat kobliah, kau tak dapat. Orang lain duduk soft pertama, kau yang kelima. Ya Allah, ruginya hidup aku. Kena berasa menyesal. Kan? Lalu ditanya seorang ulama, Wahai Syekh, bagaimana cara aku nak bangkit subuh awal? Syekh kata apa? Tidur awal. <laughs> Itu dia kata. Simple present then. Ni tak main WhatsApp aja, Duduk layan, layan, layan. Kejap lagi, kejap lagi, tidur ni, kejap lagi tidur ni. <laughs> layan, layan. 12.30 12 aku tidur lah. Dua setengah lah yang lagi. Masuk pula grup lain. Dua belas setengah. Hmm. Inna wa inna ilaihi raji'un. Rugi kita. Khasirah dunia wal akhirah. Ya Allah. Allahumma fil lana zunubana jami'an. Amin. Kita ni tuan-tuan ni. Saya lah tak nak kata kawan lain. Kita punya semayang macam mana lah. Agak-agak Allah terima ke tidak. Para sahabat Nabi dulu. Bila semayang tak khusyuk Dia kodok balik semayang tu Tak khusyuk dia kodok bayangkan kita Jangan cerita bahawa khusyuk lah hancur kita ni Takbir Allah Ingat selalu Walau Alah bisnes lah Ingat tu ingat kan Handphone hilang cari puas tak jumpa Mana tu Takbir Allah Oh kat situ Tahu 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 Kata apa kan? Cari spek mata. Mana spek mata aku ni? Puas percaya. Kalau boleh miss call spek mata tak apa. Spek tak boleh miss call. Puas cahit. Takbir Allah. Tersentuh. Tak elah kat kepala aku spek dia punya. semua. Kata warna kita ni? La ilaha illallah. Sahabat tak hu, tak khusyuk. Kodok semayang saya. Kan? Talha. Abu Talha. radhiyallahu ta'ala anhu. Yang salah seorang sahabat Nabi yang kaya. Dia ada kebun besar dekat Madinah. Kebun dia paling cantik, paling lawa, paling subur. Burung-burung biasa lepak dalam kebun dia, kan? Nyanyi berterbangan, ada air, ada air matai. Memang orang tahu dia punya, dia punya kebun paling cantik. Satu hari dia pun sembahyang sunat dalam kubur, dalam kubur pula, dalam kebun ni. Sembahyang Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak burung terbang. Cik, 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 cik. Cantik burung tu, warna hijau. Dalam sirah kata warna hijau tau, bukan warna biru burung tu. E, warna hijau terbang. Kaki dia pun cantik, ada warna-warna. Minqar dia punya paru pun cantik, terbang. Jadi dia subhanallah dia tengok, masya Allah, lawa je subhanallah. Dia kata, eh, berapa rakaat aku semayang kan? Dia tengok berapa rakaat. Habis semayang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa Nabi. Ya Rasulullah, tadi aku semayang tak khusyuk, maka aku bernazar kepada Allah untuk aku sedekahkan kebun ini kepada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. habis habis satu kebun yang paling mahal disedekah. Kenapa? Tak khusyuk semayang Allahu Akbar. Kita boleh buat. Kan? Tuan-tuan semayang contoh-contoh contohlah contoh, contoh tuan-tuan baru je beli kereta baru, kereta baru. BMW Allah Biasa kita bau kan Allah Teringat masa parking tadi oh. Tadi parking kat mana Ish, Macam dekat pokok je kan Calah lah pula kan Contoh lah kan Sekali asal Ya Allah Kita dah semayang Habis Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpalah Ana Ustaz Tadi Ana semayang tak khusyuk Ana ingat kata BMW Ustaz lah kunci kanan ni Ustaz. <laughs> Kalau ada macam tu Alhamdulillah. Kalau <laughs> ada. Masyuk. Kan. <laughs> Allah. Tinggal rumah renovate. <laughs> tengah renovate rumah ni. Pintu belakang tak tutup. Tu kan masuk pula orang tu sekarang. Ya Allah. Lepas bayang tengah. Ya Allah aku yang rumah aku. Kan. Jumpa aku Ustaz ambil lah rumah saya. Allahu Akbar. Kan. Ya, contohlah. Kan. <laughs> Kita tak adanya Jangan terberang le Kita tak khusyuk Relax ke Tak khusyuk istighfar. Istighfar pun tak betul Sebut istighfar pun tak betul Istifal Istifal ha, Dah ada sebut macam ustaz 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 Melayu Ustaz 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 Zal Ustaz Ustaz, ustaz. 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 ni kalau kau bari bawah Ustaz jadi stadium kau tu tak? Stadium, oh stadium kau panggil. Sabar je okay lah. Okeylah tuan-tuan, itu nak kabur sahabat. Jangan bukanlah tinggal buk tak tak tak. Tak khusyuk qada semayang. Fa ma insami azalika hatta aqada al'azma ala alla yanama min al illa qalilan. Bila Nabi kata gitu je ke dia tuan-tuan, Abdullah bin Umar berazam takkan tidur waktu malam kecuali sedikit saja sebab tu Allah kata kanu qalilan minal laili ma yahjaun mereka pada waktu malam teramat sedikit tidur kita Allah tak mampu tuan-tuan tak mampu dan al-alamah Syekh Muhammad Ali Al-Sabu sabuni tidur satu malam mak dia, anak dia kata tiga tiga jam dia tidur tiga jam tidur bangkit qiyamul lail mengarang kitab daripada muda sampai sekarang istiqamah ni yang mahal istiqamah ni Syekh Muhammad Kerayim Rajah Macam tu Bangkit awal subuh Pukul 4 dah bangkit dah Kiam mula Sifar Sampai masuk subuh Tok guru dia Syekh Hasan Habanaka Dia mengajar bila tuan Bila dia mengajar Dia mengajar sejam Sebelum subuh Oh Biar betul Ini bukan kuliah subuh Ni kuliah sahur Orang panggil tuan-tuan Ha Sebelum subuh Dah mengajar Anak murid datang ramai ni Ha Hebatnya lah Ada orang ni Masih bila tidurnya Lepas-lepas ha, pada waktu duha tu dah, dah habis semua, tidurlah kejap. Dan lepas tu mengajar buat semula. Kita ni mujo ada sahur. Kalau tak ada sahur, haram tak pernah bangkit kiamulal tuan-tuan. Fakana iza aslamana sujunubahum ila mataji yusalli ma yasha'ullah ayusalli. Dia ni, ketika orang lain tidur, dia akan bangkit kiamul lail. Suma yasiru ilal firash. Dan dia akan pergi. Lepas pada semayang tu, dia pergilah ke tempat pembaringan dia fayarfu ifa atau tair summa yakumu fayatawaddu wa yusalli lalu dia tidur macam mana tidurnya burung ha rupa rupanya Arab guna tidur burung kita Melayu tidur apa ayam ha tidur ayam macam ni kita tengok ayam tidurnya macam tu kan cuba tidur burung pernah tuan-tuan tengok tidur burung tidur terlentang ke tu terlentang gitu berdengkur mana ada kau kepak macam ni tak ada Burung khusyuk gini. Ha, ada benda cik. Ha, ter terus terjaga. Itu yang panggil tidur burung. Macam mana tuan-tuan tidur dalam kuliah. Tidur burung. Ha, macam tu kan. Ha, ya, gitu. ada shot-shot gitulah. Kan. Oh gitu punya harap panggil tidur burung. Kita tidur ayam. Dia bang terjaga sekejap. Ya kumu. Oi, susah tuan-tuan. Nak bangkit ni Susah. Kalaulah Allah tak izinkan ta la haula wala quwwata illa billah wallahi kita tak akan boleh bangkit. Tidak boleh bangkit. Allah. <laughs> nak bangkit. Ya Allah. Bangkit pergi bila air tu ha. Mengantuk ambil brogi konyok. Wah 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 main lain Anak tak nak kalau korget tak cukup kuat pakai harpik tahu harpik tu. Biar muta-muta. Bagi kepala kan berasa-rasap sikit Ah, Bau pergi semayang subuh Agar tak ngantuk ke Ambil cili, cili api gonyoh kat muka oh, oh, Macam tu Sumayakumu fayatawadu wa yusalli Lepas tu semayang ni semayang Lepas tu Sumayakfu irfa atatain Dia pun tidur ayam baik semula ah, Macam tu lah Wa kana yafa'alu thalika Fi layli Arba'a maratin Atau khamsa marat Begitulah Style dia tidur Setiap malam Empat ataupun lima kali tidur terjaga tidur terjaga empat ataupun lima kali Allah kita kalau empat lima kali ni gigau eh bang apa tu tak ada apa, apa tak ada apa, apa tak apa kan apa apa tadi <tip> <tip> bang BP 1 MDB macam tu lah, kan ah, <tip> macam tu takut walaqa shahida kiramu sahabati li'abdillah bin umar bin salah wa sadaq al fata umari shahadatuhu fihi Para sahabat menyaksikan perkara ini. Memang betul Abdul bin Omar seorang pemuda yang bagus, yang warak. Apa kata Jabir bin Abdullah? Maminna min ahadin adraka dunya illa wa malad ilaih wa biha warak Abdullah bin Omar. Tak tahulah sahabat ni dia cakap ni. Anak pun tak faham lah tuan-tuan. Jabir bin Abdullah ni sahabat Nabi. Yang hebat, yang zuhud, yang infak. Setara macam ni dia kata apa? Tidak ada seorang pun di kalangan kami para sahabat. Kalau ada kalau dapat dunia, illa wa bihi, hati kita akan cenderung ke dunia itu ataupun dunia itu akan cenderung ke kita. Semua macam tu kecuali Abdullah bin Omar Langsung tak terjejas dengan dunia. Kan ini yang Allah kata apa? Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum Walauladukum... auladukum an zikrillah wa may yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaq wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wa la khullatun kitsilat tuhai lain tuan-tuan ya ini surah al jumaah Allah kata la tulhikum wa ayyuhal ladzina amanu Jangan sekali-kali kamu dirosakkan, dijahanamkan. La tulhikum amwalukum. Harta benda kau merosakkan kau. Anak bini kau merosakkan kau. Anzikrillahi Daripada mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma yaf'al Tapi kalau kita buat benda macam tu, kita lalai dengan harta, lalai dengan anak bini, lalai dengan bisnes kita. Allah kata, Fa'ula ikahumul khasirun. Maka itulah golongan yang rugi. Walamma lahiqa Umar bin Khattab birafiqil a'la wa alatil khilafa ila zinu raini Uthman ibn Affan arada an yakila amru al-qadha ila Abdullah bin Umar dan setelah kewafatan Umar al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ialah tuan-tuan tengoklah macam mana bapak didik anak dia kan Umar didik anak dia macam mana kita dah cerita dah dulu kan satu hari Umar balik tengok-tengok anak dia makan daging tak anak Abdullah bin Umar makan daging Maka Umar kata, Masa fa'altum, Gua nak buat apa ni? Omar nampak dah dia makan daging tu. Akal dan lahma. Kami makan daging. Makan daging. Kenapa kau makan? Omar tanya kenapa makan daging lah. Makan je lah. Apa anak-anak dia -anak kata? Qad qarimna ilaih. Abah. Lama sangat tak makan daging. Dah lama tak makan daging. Ini dah dah aku kata dah melampau-lampau dia punya pun kata. Uh, mengidam tu. Nak rasa sikit je ba. Umar kata aw kullama qaribta ilaishin akaltahu kafa mar'i sarafan oh macam tu korangnya orang eh. kau mengidam dia dapat mengidam dia dapat membazir dia kata macam tu ke anak dia senyap tak kata apa kau bayang kalau bapak dah smackdown masa tengah makan agak-agak boleh telan benda tu telan tak kata apa macam telan batu ha kata gitu Omar didik anak macam tu Omar didik-didik didik didik macam mana musim kemarau lapar kru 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 Oh skot Dia kata diam Diam perut tu Senyap tak kata apa Kan Lepas tu bunyi lagi Kru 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 Dia pun kesian ke perut Dia ambil minyak zaitun Dia titik Ti, titik, titik minyak zaitun Titik minyak zaitun bang Oh skot salaka illa zait Diam Kau tak ada makanan Kecuali minyak Diam Diam senyap na, wa atakna Reti <laughs> bahasa perut tu tuan-tuan Kan -tuan. Kita punya perut ni Tengah-tengah kuliah ni Ustaz ngajar Kru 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 Boleh kata Diam. Diam. Boleh kata macam tu? Eh, seberang ni. Diam. Okey, okay, kita okay, Sabo, sabar eh. Pak kita kena, mamak baik punya. Roti tandori satu. <laughs> kan? Kita. Jangan sembang lah. Perut pun dah kenal bagi hidung kau. Dah lantap, melantap, melantap, melantap. Jalan kejap. Eh, apa salah apa lagi ni ah? rupanya dah besar dah perut kita rupanya tuan-tuan. Ya? Kita punya usul dah kembang semangkuk dah dulu ki cepat ciput kada kembang-kembang masuk banyak pun ada lagi ruang kosong i lahau pula bud aku ni ha orang melaka kata kan lapar pula bud aku ni la haula wala quwwata illa billah di zaman pemerintahan Uthman bin Affan radhiyallahu taala anhu satu hari Uthman jumpa Abdullah faarada arada ayyakila amrul qada' ila Abdullah bin Umar lalu Uthman nak lantik Abdullah bin Umar pegang jawatan qadi hakim. Lalu apa kata Osman? Uqdi <tuk> bainan nas ya Abdullah. Wa ya Abdullah, kau diarahkan untuk menjadi hakim, qadi. Fa innaka min afqahil muslimin bi dinillahi. Kerana engkau antara orang yang paling faqih di kalangan para sahabat Nabi. Wa awsa'ihim riwayatan li hadithi Alaihi SAW. Dan kau juga antara orang yang paling banyak meriwayatkan hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Dia memang layak sangat-sangat. Alim anak Omar Al-Khattab. Orang yang duduk dengan ialah kakak dia Ummul Mukmin bukan sebarangan fa abazalika asyadal iba tapi tak nak tak mau terima jawatan wa qala la aqdi baina ithnaini umma ithnaini aku takkan menjadi qadi antara dua orang yang berbalah dan aku tak nak jadi ketua bagi dua orang tak nak jadi bukan ramai bang ketua untuk dua orang pun dia tak nak takut pada Allah Subhanahu Wa Taala faqala in abaka kana yaqdi bainan nas wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayyun. Fama may yamnauka ans. alah tu mai kata jangan tolak bapak engkau mati hidup arwah bapak engkau dulu bapak engkau tu jadi qadhi masa nabi hidup terima jawatan ni jangan tak terima ambil tak ada orang lain Fakal, lalu apa kata Abdullah bin Omar, inna abi kana yaqdi betul bapa aku pernah jadi qadi di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi fa idza ashkal alayhi shay'un sa'al an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam tapi masalah kalau kalau timbul masalah confused, bapa aku akan rujuk ke nabi nabi masih hidup jadi selesai masalah tak boleh gini ajup nabi macam mana nabi betul ke tak betul nabi kata tak betul gini okey selesai masalah Wa idha ashkala ala Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'ala Jibril tapi kalau Nabi pun confuse macam mana nak buat dia? Nabi tunggu ialah arahan daripada Jibril selesaikan masalah turun wahyu habis. Tapi pada hari ini wa inni la ajidu ahadan as'aluhu. Hari ini aku nak tanya siapa? Hari ini kalau aku jatuhkan hukuman aku salah, aku nak rujuk ke siapa? Nak kabur di paling alim tuan-tuan. Sampai tak ada tempat rujuk dah. Dia yang paling terror sekali zaman tu. Aku nak rujuk ke siapa? Tapi setara macam tu tak berani. Kita ni pantang nak keluar fatwa je kan. Vape. Oh vape. Dulu kecoh konon-konon nak haramkan vape. Dia bukan apa haramkan apa tuan-tuan. Pasal rokok tak laku tu ceritanya. Bila rokok tak laku, tak masuk. Ha, dia penting al-fulus fi dunia wal mampusu fil akhirah. Tu je cerita. Cuba kalau vape tu dikenakan cukai. Ya? Halalan tayiban mubarakan. Memang main. Tapi memang aku tak tak reti lah orang hisap vape ni. Bayangkan daripada orang tak reti hisap okok, jadi hisap okok. Dia kata kokonon vape ni untuk berhenti hisap okok. Berhenti apa apanya, makin kuat berasap lagi. Okok tu asap tak dah tebal sangat. Vape dia... Dia punya asap tu macam kereta api arang kau tahu tak? Tu, Macam tu, macam kereta api arang punya corong kau bayangkan. Inna lillahi wa inna ilahi raju'un Dulu tak nampak perempuan yang tak ukur Tuan-tuan susah lah Kalau jumpa pun perempuan takkan nyuruk-nyuruk lah malu-malu Sekarang perempuan dayan vip Kedai mamak La hawla wa la ta illa billah Tak ada maruah Tak ada maruah Benda ni tuan-tuan menjatuhkan maruah Benda apa yang kita buat Menjatuhkan maruah kita hukumnya haram kan? Tak payahlah cerita dalam misi kandungan tu Cerita lain lah Tapi Kalau benda tu Menjatuhkan maruah kau Sebagai orang Islam Hukumnya haram Kan Lain lah kau datang Sebuah negara Negara ni semua Vape lah ke Tok Imam Tok Siak Tok Bilal Macam tu lah ke Semua berlaksana Keluarga Mak bapa Anak-anak Baby bobo Anak vape Lantak lah Lantak kau lah Tapi benda ni Aku rasa dekat planet Marikh, pun tak berlaku Kan Tiba-tiba kita haa, Buat benda macam ni <tuh> Tahulah Brunei tak izinkan. Kelantan tak izinkan jual apa vape-vape dekat kat sana. Pasal rosak je. Bayang budak yang boleh tak reti tahu kok, kan? Dia beli datang tu, ha kata esok kok eh, tak vape dia kata. Tak jadi fitnah. Okey tuan-tuan. Jadi Abdullah bin Omar walaupun dia paling alim tak nak tak berani jadi qadi. Suma qala lahu. Ama sami'ta an-nabiy sallallahu alaihi yaqul. من آذى بالله فقد آذى بمعاذ فقال بلى لقد سمعته فقال إني أعوذ بالله أن أن تستعملني على القضاء فعفاه عثمان من ذلك وقال له لا تخبر بهذا أحدا فالمسلمون بحاجة لما يقضي بينه بالعدل. هل أن بلي تولى عثمان سرو جوجا أبي بقي قاضي. لا الله بن عمر وهاي عثمان Kau pernah dengar tak Nabi bersabda satu hadis? Apa dia? Nabi SAW pernah bersabda. Man a'zabillahi. Barang siapa yang minta perlindungan dengan Allah. kata a'udzubillah. Dia kata macam tu. Faqad a'zabi ma'azin. Maknanya dia telah mendapat perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Osman kata, "Bala sami' tu." Ya, aku pernah dengar hadis tu. Maka apa kata Muaz, apa kata Abdullah bin Umar, "Fa inni a'udzu billahi antas ta'milani ta ala al Maka aku ucapkan, A'udzubillah daripada pegang jawatan ini. Tuan-tuan faham tak cerita aku ni? Dan kan dia kata tadi, Nabi sebut satu hadis. Nabi kata, siapa sebut, A'udzubillahimina syaitani rajim. Contoh, dia telah meminta perlindungan daripada Allah dan Allah akan pelihara dia. Akan jaga dia daripada benda tu. Apa kata, ah, pernah dengar? Ah, kalau pernah dengar, aku nak cakap dekat engkau A'udzubillah, aku minta jawab pada Allah Daripada diberikan jawatan ini Tak kata apa Osman, Maknanya memang Allah dah pelihara aku Aku tak akan pegang jawatan ni Sampai macam tu uh. Tapi tuan-tuan kena tengok jugalah kan? Yeah. Kalau ini zaman ni zaman orang baik-baik belaka tuan-tuan Ini zaman orang baik-baik Kita zaman sekarang zaman penyamun tarbus Zaman <laughs> sarib dul nam jahannam kan? Yeah. Jadi nak kata A'udzubillah ni Tengok jugalah Kalau semua layak belaka Kita berasa kita okeylah lah Dah ada okey Kita kata A'udzubillah Jangan bagi jawatan dekat aku. Tapi kalau dalam tu semua jenis penyamun lah itu ini, wajib kita pegang jawatan. Wajib kita pegang jawatan. Ya? Ha. Lalu Osman pun tak kata apalah. Dan dia kata macam tu. Maka Osman pun kata, o, Tapi Abdullah, jangan kau cerita pun, jangan kau cerita dekat orang benda ni. Aku takut kalau orang tahu benda ni, semua bakat tak nak terima jawatan. Auzubillah, Auzubillah, Auzubillah. Dah mana Qadir je dia kata. Kau seorang cukup dia kata. Okey aku seorang cukup. Ha. Allahu akbar walillahil ham. Minta Allah jauhkan kita daripada jawatan yang tak sepatutnya kita pegang insya-Allah. Amin. Wala yakun Abdullah bin Umar abidan zahidan fa Dia bukan seorang yang kuat beribadat dan zuhud. Wa inna kana jundiyan mujahidan. Bahkan seorang mujahid yang berjuang berjihad fi sabilillah فَغَذَى مَعَجُوشِ الْمُسْلِمِينَ كُلَّا مِنَ الشَّامِ وَالْعِرَاقِ وَالْبَصْرَةَ وَالْفَارِسِ Dia tuan-tuan Mujahid Zahid Abid Kan Lagi apa Basil Berani Berjuang Berjihad Setengah-setengah orang Kalau dia ni jenis ahli ibadid, ibadah Ibadat Kan Ada macam tu kan Saya tak campur lah Politik-politik ni kotor Najis Muralazah politik Tak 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 Ini merosakkan hati saya Contoh lah kan Ada orang macam tu Cerita pasal politik Naus bila naus tak dia tak. Dia masuk belaka. Berjuang, berjihad walaupun dia seorang yang abid. Wa shahida ma Amr bin Al-As fath fathah Misr. Dan dia bersama dengan Amr bin Al-As menguasai kota Mesir. Wa aqama fiha daradha min az-zaman farawa anhu al-hadith ma yazidu ala 40 min ahliha. Dan ketika berada di Mesir, Abdullah bin Umar sempat mengajarkan hadis-hadis Rasulullah SAW kepada penduduk Mesir. Walama saratil fitnatu baina Ali bin Abi Talib wa Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhumah. Dan ketika berlakunya fitnah antara Sayyidina Ali bin Abi Talib dan Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ja'ala ba'du an-nas yaltabisuna lil khilafati rajulan ghayrahuma. Jadi ada manusia ni kan cerita pasal Ali dan Muawiyah ni panjang tuan-tuan. Jadi bila berlaku konflik ni, orang pun dah pening kepala nak pilih mana Muawiyah ke Ali. Muawiyah duduk dekat Syria, dekat Damsyik. Ali duduk masa tu duduk dekat Kufah, Iraq. Dua-dua ni ada masalah. Radiyallahu ta'ala rumah sahabat Nabi. Lalu orang kata payah sangat kita pecat dua-dua kita cari orang lain lah. Farud min zawil hili wal aqid ila Abdullah bin Umar. Lalu orang buat keputusan. Abdullah bin Umar jadi khalifah. Lalu dua orang pun jumpa Abdullah bin Umar wa qalu dan mereka kata kepada Abdullah bin Umar Hati yadaka nubai' lak wa ya Abdullah bagi tangan kau kepada kami untuk kami berbaikah kepada engkau fa innaka sayyidul arabi wa ibnu sayyidiha engkau ni keluarga yang hebat Quraisy dan kau anak kepada seorang pemimpin yang hebat Umar bin Al-Khattab wa khairun nasi wa ibnu khairin nas dan setakat ni yang kami nampak tak ada orang lain dah. Engkau lah sebaik-baik manusia. Dan bapa engkau juga sebaik-baik manusia. Setelah Nabi SAW wa Abu Bakrin. Faqalah. Lalu apa kata Abdullah bin Umar. Ma'ana bi khairin nas. Wala bni khairin nas. Walakinni abdun min ibadillahi arjullaha wa akhafuhu. Lalu apa kata Abdullah bin Umar. Bukanlah aku sebaik-baik manusia. Dan aku bukan anak kepada sebaik-baik manusia Bukan Tawadoknya dia Kan rendah dirinya dia Walakin Tetapi aku ini Abdullah bin Ibadillah Merupakan salah seorang hamba Allah Yang sentiasa mengharapkan keampunan Allah kepada diriku Wallahi demi Allah La tazalun Tutruna rajula hatta tuhlikuh Wa iza bayauni antum Fakifah asna' bi ahli masyrib dia kata apa? Demi Allah. Beginilah perangai manusia. Dia puji-puji kita, dia jack-jack kita ni sampai kita rosak binasa. Kau anak orang, kau anak orang alim, kau anak sahabat. lagi kau... Kita ni mula istighfar. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Dan sepuluh orang datang, duk puji, nak istighfar lagi letih dah. Ah, memang, ah, memang. Sikit-sikit je, mula tawadak lagi. Tak, anak biasa je, anak taklah alim sangat. Tapi bolehlah sikit-sikit tu. Ah, ha, dah boleh, dah boleh dah tu. Ustaz memang dah, dah, Tahu tak apa? Orang ngaji lama orang tahu lah. Kau tengok tak apa-apa saja, tak kabur ya. Jahanam habis kita tuan-tuan. Ha, ni bahaya. Berkawan dengan orang suka puji kita memang rosak jahanam. Tapi kalau dia puji kita, bukan di ramai. One by one cakap. Ha, itu lain cerita. Itu Nabi kata tilkal. Ataupun takdir Allah lah. Takdir Allah ya. Tiba-tiba kita pap orang puji kita. Tengah-tengah orang ramai. Kita dia astaghfirullah, astaghfirullah. Ulama-ulama di syirah semua macam tu. Kalau kita tengok dalam majlis kan. Kalau yelah Dua orang hebat-hebat kan. Jadi syirah ni cerita lah. Dia ni guru aku. Is, is Syekh ni kalau dengar orang puji dia istighfar astaghfirullah, astaghfirullah tak berhenti. Masa nak belajar dulu dekat Mahad kan hari tu kebetulan uh, macam birthday rasa birthday muda Syekh Musa Nawawi Arabi. Jadi budak-budak ni dia kumpul lah depan bilik muda ni kan. Tak ada tak ada apa pun saja nak ucap selamat. Lepas tu Syekh yang lain pun ada juga. Orang pun puji Syekh Musa Nawawi Arabi. Waktu tu dia buka pintu bilik dia. Bila dia dengar orang puji dia bangkit dia tutup itu berdebar tutup, tutup terus. Tak mau dengar benda-benda macam tu. Eh, jaga hati. Kalau kita eh tak ada rakaman ke tadi. Oh tak ada rakaman. Kau masuk YouTube eh. Belama. <laughs> Bahasa natang bewok sungguh kita ni tuan-tuan. Kalaulah tanpa kita sangka orang puji kita istighfar Nabi kata apa? Tilkal busyra, tilka busyra ajilah. Nabi kata itu khabar gembira yang Allah segerakan bagi kau tu je beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Omar kata jangan. Abdullah bin Omar kata jangan nanti aku. Kalu yubayyunka atau nukatilhum hatta yadinun lak bil wala. Omar Abdullah bin Omar, kata kalau aku jadi contohlah jadi YB dekat Madinah di negara yang belah belah al mashrik belah belah barat sana siapa nak siapa nak jadi ketua? Lalu dia orang kata apa? Kau lah jadi ketua dan kau khalifah. Kami akan pastikan diorang ni akan taat kepada engkau. Memberikan baikah kepada engkau. Yadinulaka bilwala. Berikan taat setia kepada engkau. Dan kalau mereka tak taat kepada engkau. Kami sanggup menjadi tentera. Untuk perangi mereka habis-habisan. Omar. Abdullah bin Omar. dengarnya macam tu. Dia kata apa. Kalau diorang taat engkau. Kami akan perangi mereka habis-habisan. Faqala. Wallahi. Ma'uhibbu anna al-khilafata danat li sab'ina sanatan wa annahu qutila bi sababi rajulin minal muslimin demi Allah aku tak sanggup walaupun aku diberikan pemerintahan memerintah selama 70 tahun aku memerintah tiba-tiba aku, membunuh seorang muslim dengan sebab dia tak taat arahan aku aku tak nak mana tak nak sungguh jawatan takut sungguh-sungguh jawatan fitnah walaqad dhalla qalbu abdillah bin umar tuala hayati mu'allaqan bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam Wa ma dhukira Rasul sallallahu alaihi wasallam amamahu maradan illa baka li Dia ni tuan-tuan sahabat yang terlalu mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan kita pernah dengar cerita kan? Satu hari Abdul bin Umar berjalan dekat tengah padang pasir, tiba-tiba nampak pokok, dia berdiri kat pokok tu. Orang kata, "Eh, apa pasal pula berdiri kat pokok ni?" Apa tu jalan? Kenapa? Ada apa? Sembayang pun tidak, tak ada berdiri saja kenapa Kata, sebab aku pernah tengok nabi berdiri dekat pokok ni Itu je dia aku ikutlah ha, sampai macam tu ikut je sudah nabi dan tak pernah diceritakan kalau disebutnya nama nabi depan dia bakal menangis terkenang ke nabi sallallahu alaihi wasallam wa qul ila zalika ya shadid alkhashyah min Allah terlalu takut kepada Allah wakana aainahu tafidan min dam ila kiraatul qur'an kalau baca Quran mengalir air mata kita ni tuan-tuan tak tahulah berapa kali yang kita ingatlah kod-kod pernah kita baca Quran termenung mengalir mata kita dan kita ni kalau ada pun mungkin berasa sebab mungkinlah ada mungkinlah itu pun tahia ketidak Allahu alam kan kod bercampur benda lain kod bercampur gaduh dengan bini ke Teringat benda-benda ke kan Berasa sebab kat hati Namun teratur-peratur baca Quran Tiba-tiba sebab menangis Rasa-rasa macam tak pernah je kan Lalu satu hari tuan-tuan Fama tala qawluhu ta'ala illa ghalaba alaihi buka Apa dia baca? Alam yakni lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah Surah Al-Hadid ayat 16 Adakah belum sampai masanya lagi untuk mereka mereka khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala untuk hati-hati mereka khusyuk kepada Allah apabila mengingati Allah makna manusia ni tuan-tuan ada jenis manusia yang bila disebut nama Allah dia relax tak berasa tak berasa kan contoh kalau orang azan Allahu akbar Allahu akbar kalau orang beriman dia tahu kelebihan jemaah Eh, hey, azan dah kena pergi ni dia berasa macam tu ada orang tak let lu Lek lu, lek aja. Tak berasa. Abdullah bin Omar ni bukan yang biasa macam tu. Dia ni orang melekat dekat masjid. Bila baca ayat ni, alam yakni lillazina amanu bilakah lagi sampainya masa bagi orang yang beriman antak sya'a untuk merasa khusyuk hati mereka ketika mengingati Allah. Dia baca ayat tu dia terus menangis. Padahal dia dah khusyuk dah, menangis. Wa maratin qara'a ubaidillah bin Umairah amamahu qala Allahu azza wajalla satu hari seorang sahabat ataupun tabi'in membaca sepotong ayat Quran beliau bernama Ubaidah bin Umairah dibaca apa dalam surah An-Nisa ayat 41 fa kayfa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bik 'ala haula'i shahida Yauma idhi yuwaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasul law tusawa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah haditha Dibaca ayat ni tuan-tuan Faja'ala -tuan. yabki ashaddal buka menangis Abdullah bin Umar apa makna dia tuan-tuan eh makna dia Fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi syahidin Bagaimana agak-agaknya manusia di hari akhirat besok Apabila kami membawa datang min kulli ummatin setiap orang ini ada penyaksinya. Kita ni besok tuan-tuan dekat padang mahsyar ada dua penyaksi kita. Satu malaikat, satu lagi amalan kita akan bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wajib Nabi ka ala haula dan kami membawa datang kau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi saksi pula ke atas umat engkau dan umat-umat yang terdahulu. Nabi tahu belaka perangai umat dia ni. Besok di padang mahsyar ditunjukkan oleh perangai kita. Ni beriman. Ni tak beriman. Ini istiqamah. Ini munafik. Ini gini. Ini oh, tahu belaka nabi ni ditunjukkan di padang mahsyar besok. Yauma idzin pada hari tersebut. Ya wadul ladzina kafaru. Berharaplah orang-orang yang kufur wa asaw rasul dan orang yang menentang nabi sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang yang menentang nabi rasul terdahulu lautusaw bihumul ardu kala mereka ini ditanam di atas ditanam dalam bumi wala hadisan dan mereka tak bercakap sepatah pun di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maknanya apa? Kalau boleh kita kat padang mahsyar semua nak jadi tanah belaka. Wayaqulul kafiru ya laitani kuntu turaban. Ya Allah jadikan aku tanah. Bila dia dengar baca orang baca ayat ni tuan-tuan, dia menangis wa yazifu sakhiya dami mengalir air mata punya la banyak hatta taballalat thiyabuhu sampai basah janggut dia basah jubah dia yaqta'uniya taqalbihi dia menangis suka lawan dengar macam nak terputus urat apa ni jantung kita tak pernah tengok orang dewasa nangis macam ini biasa budak-budak budak kau nangis kan ha, macam tu kan dia dah nangis lama tu dia dah berhenti, dia dah tidur, dia tidur pun jenangan lagi. Ha macam itulah Abdullah bin Omar bila nangis takutkan Allah sampai macam tu. Kita tak ada tuan-tuan. Paling-paling kan kalau kita sebab gitu. Bunyilah, bunyi gitu lah bunyi gitulah kan. Tapi boleh keluar, kalau kalau, Allah izinkan tuan-tuan keluar setitik air mata kerana takutkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau pernah berlakulah. Harap-harap setitis air mata itulah memadamkan api neraka insya-Allah. Harap-harap. Ya, sebab Nabi kata, "Ainani la tamus ainani la tamusuhu man-naru." Dua biji mata takkan disabar api neraka. Ainun bakat min khasyatillah. Mata yang menangis kerana takutkan Allah. Wa ainun harasat fi sabilillah. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun mata yang berjaga malam Menjaga sempadan-sempadan negara umat Islam. Berjuang, berjihad, fi stabilan. Dua mata ni tuan-tuan. Takkan disabar penyakit. Mata menangis takutkan Allah. Dan mata apa Bertahan di perbatasan negara umat Islam. Tapi kalau mata kita ni boleh kira beberapa kali menangis. Yang banyaknya buat apa? Tengok WhatsApp. Betullah kerja kita. Share WhatsApp, tengok WhatsApp. Itulah kerja kita. Astaghfirullah. Takdir Allah kita hidup zaman tu tuan-tuan. Zaman ni kita hidup wa kana fi majdi rajulun fa ashfaqa alayhi jadi bila orang tengok dia nangis ni orang susah hati hatta hamma bi an yaqub ila qari wa yaqul aqsir fa innaka qad azata shaykh sampai laki ni bangkit kapo kabo kepada sahabat yang baca Quran cukup lah baca cukup cukup kesian ke Abdul bin Umar dia tak boleh kalau baca tuan-tuan bukan dia macam tu bapak dia macam tu juga Umar al-Khattab radhiyallahu taala anhu Eh, banyak lagi, ah, Sikit lagi. Eh. Boleh, boleh bertahan tuan-tuan. Boleh. Kebijakan macam Nak terkencinglah. Kencinglah Tak ada masalah Nak Okay. cerita ni eh. okay. qad arafa okey. okay. okay. Walaupun ada rasa, okay. Walaupun ada rasa, okay. Walaupun ada rasa, okay. Walaupun ada rasa, okay. Dia ini ramai anak murid belajar dengan dia. Min zalika anak hadis ilai yaqul. Satu hari ada seorang anak murid jumpa dia dia kata apa? Uktub li ya Aba Abdul Rahman dini kullihi. Jadi anak murid ini minta kepada tok guru dia ni Abdullah bin Umar minta supaya tuliskan kepada saya satu nasihat yang merangkumi semua agama semua agama semua agama semua agama semua ilmu ada dalam benda ni, merangkumi segala galanya Lalu apa kata Abdullah bin Omar? Ini pesanan dia dia kata. Dia menulis innal ilma kathirun. Walakin id istata'ta an talqa Allah khafifa az-zahri min dimai muslimin khamisa al-batni min amwalihim, kafalisan an a'radihim laziman li'amr jama'ati al-muslimin fa af'al. Apa nasihat Abdullah bin Umar? Setungguhnya ilmu ni banyak dia kata. Tetapi kalau kau mampu untuk bertemu dengan Allah dalam keadaan badan kau ringan daripada darah orang Islam. Makna kau tak pernah menumpahkan darah orang Islam. Satu. InsyaAllah kita ni semua tak pernah bunuh orang belaka. InsyaAllah. Amin. Ke ada ada dah pernah jadi bunuh, bunuh ada? Tak ada. Alhamdulillah. Walaupun pun bunuh lembu tu standard tuan-tuan. Lembu kami tu standard. Khamisal batni min amwalihim. Dan perut ni tak pernah makan harta orang. Ha, ni kita berdebar sikit tuan-tuan. Tak pernah makan harta orang. Kita berasa tak pernah. Tapi kot-kot pernah. Kot-kot termakan. Wallahu'alam. Jadi pertama jangan bunuh orang. Yang kedua jangan makan harta benda orang. Yang ketiga kafalisan an aradihim. Jangan mengata ke orang. Ah, ha, yang ni kita jam. Ni kita jam tuan-tuan. Yang keempat laziman li amri jamaatil muslimin dan melazimi istiqamah dengan jemaah orang Islam. Ah ha, tu, jangan lari daripada perjuangan Islam. Istiqamah ni pesanan Abdullah bin Umar, lazima jama'ah di amli muslimin. Jangan keluar daripada perjuangan Islam. Duduk macam mana masalah? Duduk istiqamah. Ini pesanan Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhu. Jangan bunuh orang, jangan makan benda haram, jangan mengata orang, istiqamah di dalam jemaah Islam. Faf'al... buat dia kata benda macam ni. Okey, tuan-tuan. Antara kisahnya lagi kat sini. Dia ni tuan-tuan seorang yang terlalu mengutamakan orang lain. Wa qad utiba wa qad utiba fi amri huzarihi. Dia ni kurus kering sampai bini dia ni orang marah kata, "Awak tak bagi laki awak makan ke?" saya pun marah. Jadi dia ma tak akan. Amat amtur fiqina bi hadha Kau tak bagi suami kau makan ke? Apa kata bini dia? Wa ma asna'u bihi. Saya nak buat apa? Nak buat macam mana dia tak reti? Memang dia tak makan. Muka, bukan tak makan makan tapi gitulah. Kurus kering, cengkung. Ah ha, laki dia. <coughs> Wallahi dia kata apa? Ibi dia kata. Ma a'datu ta'aman illa da'a ilayhi ya'kuluhu. Setiap kali aku masak, dia diajak oleh datang makan. Aku masak aje Dia ajak ke kawan dia datang. Orang lain yang makan. Dia tak makan pun. Allahu Akbar. Fa'al ilal masakin. Al-ladhina kanu yajlituna fi tariqihi Iza kharja minal masajid Wa at'amtuhum Wa kutulahum La <laughs> tajlitu fi tariqihi Bini dia kata Kalau dia masak kan Nanti Abdul bin Omar balik rumah ni Balik rumah je nampak orang miskin drama Duduk dekat tepi jalan ni ha Sampai ke rumah dia Sampai ke rumah Dia kata bang Dah masak dah siap ni ha Dia tengok lauk dah siap Nasi dah ada Nasi kukus Uh, ayam kampung pelemak. Lapar lah pula buat aku ni ha. Sama belacan kuah kuning baik punya. Contohlah kan. Lapar gila ni Dah lekor ni kau jangan faham Tengok je nasi tu dia terkenal orang miskin duduk di jalan. Dia kata awak ambil makanan ni bagi dekat dia orang. Oh Allah, saya baru nak makan dengan abang. Tak apa, pergi bagi, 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 bagi. Bapak, dia, bagi bagi dia. Bawa. ni bagi ni, bagi ni sakit hati, sakit hati. Kau ke? Korang ni, kau ni. Cuba jangan duduk kawasan ni boleh tak? Bila <gambil> dia kata. <Suklah> duduk kawasan tempat lain. Kau yang punya pasal ni laki aku tak pernah makan tu tak. Sampai macam tu bini dia punya bengang. Kan bini dia baik dah tapi tak tahu nak kata lain. Tak sampai tak makan kuru bini dia ni apa cerita? Falamma ja'ila baitihi qala arsilu ta'ama <coughs> ila fulani wa fulani fa qultu laqad arsalna ilaihim bima turid wa akthara mimma turid. Bila aku balik rumah, Makan ada lagi. Abdul bin Umar kata apa? Yang awak pergi hantar pula makanan kat rumah jenazah sebelah. Pergi hantar, pergi hantar, pergi hantar. Bini dia kata, "Bang, laqad arsalna ilaihi bima turid." Saya dah hantar belaka bang. Wa aktsar mimma lebih lagi saya dah bagi ha. Faqal, "Bal innakum aradtum alla ata'asha laylah, thumma nahada wa lam ya'kul shay'an." Kata aku tahu, kau nak suruh aku makan malam ni kan? Ah, ha, minta aku takkan makan. Berbelah. Bil tak nak makan. Ha, kita ni tuan-tuan kalau balik rumah, kadang-kadang dia -kadang dah beradam tak nak makan. Beradam dah 40 hari tuan-tuan, adam 40 hari tak nak makan. Balik rumah tengok ada makanan atas meja, alamak. Buang badik, dosa, suruh dengan ke, macam. Aduh, kita juga melantak, jadi MBSA lah aku ni. Ha, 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 ha. ha kata apa je. Memang kadang-kadang tak nak makan, sahaja aku tak nak makan dua rakan makmuman pada malam. Boleh-boleh ada makanan. Ya Allah, ni kadang aku tak makan besok pasti ni badil dah terpaksa dah makan tu istifaf tu jangan mamai <laughs> tu asam besok besok. Tapi nak kata macam mana tuan-tuan? Kan kita ni kadang rezeki lebih kat rumah ni. La haula wala quwwata illa billah. Walakad kana Abdullah bin Umar ila zalika kullu yataqarrab ila Allah 'azza wajalla bi kulli wasilah. Dia ni cuba nak mendekati dengan Allah dengan berbagai-bagai dengan ibadat je, dengan sedekah, dengan berjuang, dengan berjihadnya. Dia kata apa? fama istahsanat nafsuhu syai'an min malin aw matan illa wa dapat je duit dapat je harta dibuat senak terus sedekah on the spot sedekah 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 wa laqad arafa adqa'u dhalika faj'alu yahtaluna bihi alayhi فإذا تاق نفس أحدهم إلى العدق شمر عن سائديه للعبادة ولذم المسجد فإذا رآه على هذه الحال استحسنها منه وعتقه فيقول له أصحابه يا أبا عبد الرحمن إنهم يريدون أن يخدعوك بإباداتهم هذه فيقول من خدعنا بالله إن خدعنا له تنتوان jadi orang tahu dia ni pemurah baik sangat. Dia ni ada hamba tahu. Ramai hamba bekerja dengan dia. Kita kadang fikir susah lah tuan-tuan. Tak faham lah orang macam ni. Kaya, loaded, tapi hidup dia macam orang miskin. Ha, macam tu lah. Kan. Tak nampak kemewahan. Habis dekah Jadi dia ni, jadi dia macam ni kan. Hamba dia tahu tahu. Hamba dia perhati. Bos kita ni kalau kita nak bebas, caranya kita kena rajin berjemaah. Datang masjid awal kan, tunjuk muka. Bos ni nampak je kita rajin, dia bos tak hati. Tak baik, orang baik macam kau jadi hamba aku merdekakan kau. <laughs> macam tu kan. Hamba seorang nak wala mak mereka aku kan. Kalau orang lain mampu nak merdeka pun kau ingat hamba murah pun seorang tu. Beribu harga dia. Tapi Allah bin Omar, tengok hamba dia rajin ni belajar ke apa ke. Dah lah tak payah Tak kerja lah ya. Ha, macam tu. Seronok lah dia orang. Lalu orang pun kata. Wahai Abdullah. Hamba kau ni bukan ikhlas pun. Klepet kuat ni ha. Kan? Dia orang semua nak merdeka belaka. Apa kata Abdul Rahman Kalau dia tipu, Allah kan ada. Settle masalah. Simple present tense, you know. Kita tak. Orang kelentong kau masak kau. Orang kelentong aku Eh. hajat malam ni. Kau tengok kita kan. Dia tak. Dia punya subhanallah. Aku tak kata kau. Aku pun sama juga. Kan. Ada satu cerita lah. Tapi tak nak cerita lah tuan-tuan. Lain kali lah aku cerita. Walau kau dekat Sikit lagi nak habis ni. Walau kau dekat nak. Fikasi bin Al-Ahyan. Ada lagi lima helai tuan-tuan. tak adalah. Tak adalah. يقدر like, اوكي okay. وانما يغدق عليه من المال ما يس اوكي okay. ومن ذلك اخبر به عبد بن دينار فقال ديني توان توان بانيا بسدكا ساتو هاري شيتيني عبد الله بن دينار سوران تابعين خرجت مع عبد الله بن عمر الى مكه نبتغي العمره فارسنا في بعض الطريق فانحدر علينا راء من الجبل Farada bin Umar ayah tabirahu faqala amamlukun anta satu hari Abdullah bin Dina ni seorang tabi'in alim warak mujahid zahid bermusafir dengan Abdullah bin Umar pergi umrah lalu sampai dekat satu kawasan padang pasir kami pun pasang kemah berehat dekat situ tengah-tengah berehat datang seorang pengembala kambing Umar pun nampak Abdullah bin Umar pun nampak pengembala kambing ni dia pun nak test pengembala kambing ni dia tanya Amamlukun anta Kau ni hamba ke Pengembara kata Ya ya saya hamba Dia pun kata dekat Pengembara kambing tu Mekni syaitan minal ghanami Waiza sa'alaka sayiduka anha Fakul akalah zikbu Dia kata gini kau, kau punya kambing banyak kan Boleh tak kau jual sekor dekat aku Jual sekor je Nanti kalau bos kau tanya Eh mana kambing tak cukup Cakap Kena makan serigala ini Abdul bin Omar nak test budak ni. Lalu apa kata budak ni? Dia tak tahu yang ni Abdul bin Omar. Kan? Bila Allah, bila Allah bin Omar kata, kalau tuan kau kata mana kami mana? Kena makan segala. Apa kata budak ni? Aina Allah! Kata. Habis Allah nak, Allah nak tak kat mana? Dia kata ke Abdul bin Omar. Allah! Terpajan Abdul bin Omar. Ini orang kambing. Orang kambing pula. Pengembali kambing tuan-tuan kata macam tu. Tuan-tuan ingat tak satu video dekat YouTube? Ingat tak? Yang orang Arab Saudi ni kan naik Chev Chevrolet tu. Yang besar bapak tu kan. Lepas tu ada Arab Badawi lalu kan. Dengan kambing dengan unta kan. Lepas tu dia buat gurau kan. Dia, yang seorang kawan ni rakam dengan handphone. Ada dekat YouTube itu. Dekat Facebook luar. dia kata. Dia cakap bahasa, bahasa Amir lah. Bahasa pasar kan. Eh hey, kau ni kau ni kami kau ke? Tak ni ni kami orang eh. Hey, eh jual lah kat aku kan. Kan dia kata, "Berapa kau nak jual?" Dia kata dia kata ke ke, ke ni ke pengembala. pengembara "Lah lah. Lah abek, aku tak jual." Dia kata, salas, salas dinar. Ni, yang bawa Chevron ni bawa pelan-pelan lah. -pelan, dia sembang lah. 300 dinar. La, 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 amik. Dia kata, aku tak jual. Ni tuan aku punya. Dia naikkan lagi. Khamsu miah dinar. Kan? Bila naik, naik, naik. Kan? Lalu apa kata Arab Badawi ni? Apa yang aku nak jawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala? Allahu Akbar. Malah afal amam Allah Azza wajalla Jalla amam hazi dan Aku nak jawab apa di hadapan Allah? Di hadapan duit dinar aku ni besok. Senyap Allah yang driver dia kata Allahu akbar Allahu akbar Allah, Allah. Driver cebo dia kata Allahu akbar Allahu akbar. Allah, Allah. Takbir dia tuan-tuan. Nak kabur ada lagi orang macam ni. Walaupun dia Arab Badawi, walaupun dia butuh huruf, tak reti benda, tapi baginya Allah nampak kan benda-benda yang dia buat ni tak jual. Fabaka Abdullah bin Umar. Lalu Abdullah bin Umar tuan-tuan menangis bila budak ni kata Aina Allah? Mana Allah? Faqala na'am. Lalu apa kata Abdul bin Umar menangis dia kata na'am aina Allah aina Allah mana Allah apa kita nak jawab di hadapan Allah Subhanahu Sebab tu tuan-tuan saya teringat banyak benda lah sikit lah kan. Dalam parlimen kan bila kita cerita pasal GST Pembenda benda TPP semua-semua kan. Bagolah apa nama Rafizi itu bagus dia fakta dia banyak. Cuma satu kita kekurangan. Kalaulah lah hamba Allah Rafizi ni dia sebut fakta tu dimasukkan akidah kan dia kata ni apa nama pekan kan Wakil pekan ni Kan kau ambil GST Berapa dapat? Berapa bilion? Berapa, berapa juta? Tiga puluh sembilan Tiga puluh sembilan juta Tiga puluh sembilan juta Satu rumah kena bayar sembilan belas ringgit Setiap hari Brim dinaikkan 14 sen. Bengong sungguh. Tak sampai 30 sen. 15 sen pun tak sampai. 14 sen satu hari. Lepas tu bukan semua orang dapat brim tuan-tuan. Tak. Orang-orang tertentu je dapat. Kita tiap-tiap hari kena bagi 19 ringgit ke kerajaan. Benda tu bagus. Kalau kau solid. Ain Allah. Kau nak jawab apa daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Kau zalim kepada rakyat kau. Ke? Kau tak takut dosa ke? Cuba ditekankan benda tu dalam parlimen. Macam bagaimana? Tak melompat dia. Tak senyap lah ke? Berani kau kata, kau kata, kau tak takut dosa ke? Kalau ada orang kata, apa dosa? Kau cakap macam tu, kau mati, mampu sama kau tak payah sampai mayat lagi bagus. Ha, tak. Kita kekurangan bab tu. Kan? Jadi sebut juga fakta tapi, Ain Allah, Ain Azam, kau, kau tak takut neraka ke? Kau tak tahu hadis Nabi SAW. Itu, ha, ya? Yeah. insyaAllah lah akan datang, akan ada benda-benda yang diperbaiki insya-Allah. Amin. Harap-harap ahli-ahli parlimen ni satu hari tu Allah buka pintu hati. Ana kita rasa tuan-tuan kita pun tahu benda ni. Dia pun dia pun tahu benda ni salah kan. Benda ni semua salah guna, zalim tekan rakyat, berdosa. Tapi dah makan banyak sangat benda ni. Dah makan banyak sangat. Sebab tu Nabi kata bila dah masuk benda tu dalam perut kau, habillah. Idza salahat salah al jasadu kulluhu. Kalau hati kau bersih, bersih badan kau ni. Elok kau cakap pun bagus. Tapi wa'idha fasadat, tapi kalau hati kau dah kotong, kau makan benda syubhat, fasadal jasadu kulluhu. Habis jahanam kau habis. Kau cakap betul ke apa kau diam. Tak kata apa. Nauzubillah min zalik. Lalu tuan-tuan, Abdullah bin Umar menangis bila tengok budak gembala ni kata, "Aina Allah? Aku nak cakap apa depan Allah?" Suma ba'ats fasharahu min malikihi wa syara lahu ghanam allati kana yarahu wa ataqahu. Lalu budak ni tuan-tuan, Abdullah bin Umar kata apa? Cari siapa tuan dia? Cari tuan dia. Jumpa tuan dia cakap, aku nak beli budak ni. Dan aku nak beli kambing-kambing sekali. Lalu dia beli budak ni. Dia beli kambing-kambing. Dan dimerdekakan budak ni. Dan dia seluruh kambing ni kepada budak ni tuan-tuan. Dengan sebab apa? Takut budak ni kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiran. Pengarang ni kata, wa akhir. Dia pun dah tahu dah tuan-tuan. Dan akhir sekali dia kata. Hah. Tapi dia kata, walaisa akhiran. Tapi bukan akhir. Alamak, suspend lah pula tuan-tuan. Serius aku tak tipu tu dia kata. Wa akhiran wa laysa akhirah dia kata. Dan akhir sekali tapi bukan akhir pasal dia orang hebat kan. Tak apalah akhir dah juga ni eh. Faqad kana Abdullah bin Umar jawadan la tumsiku yadahu almal seorang yang amat pemurah tak melekat duit dekat tangan dia ni. Faqad utiya maratan bi bi'atin wa 20 alfan. Fama qama min majlisih hatta anfaqaha kullaha fi sabilillah wa zada Allahu akbar. Pernah berlaku dia ada satu majlis dia hasil perniagaan dia dapat berapa tuan-tuan? Bid'atin -tuan? wa ashrina alf lebih kurang 20 ribu dinar hasil perniagaannya. Orang bawa datang masjid. Fama qama min majlisihi dia tak keluar daripada masjid kecuali habis semua diinfak belaka 20 ribu tu. Habis keluar tangan kosong. Allah, Allah aja tinggal. Bawa apa? Bawa Allah dekat luar. Allahu Akbar. Kita ada berani lepas ni kalau aku kutip derma ni. Ada berani tuan-tuan letak belaka. Ada berani. InsyaAllah pun tak aku fikir dia. Ha. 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 Aku bukan nak semua. Aku nak sedikit je. <laughs> Yang penting isi koma tu tuan-tuan. Oh. Ha. Ha. Faja'ahu ba'du sa'ilin walam yabuqa ma'ahu syai'un. Fastadana mablaqan min wahidi mimma atahum. Suma dafa'a bihi ila sa'il. Pernah sekali tu. Abdul bin Omar kan. Bawa duit dalam masjid. Bagi belaka. Habis dah bagi. Tiba-tiba ada laun datang. Tuan, bahagian saya tak ada lagi. Allah, macam mana lah yang tahu tak dapat ni. Dia pun orang ni yang baru dia bagi duit ni kan. Syekh, pinjam duit tadi boleh tak? Pinjam. <laughs> Padahal duit dia bagi, boleh tak ada pinjam eh. Pinjam, bagi dekat orang ni. Dan orang ni, aku bayar balik semula. Bayar balik semula, Syekh. Ha, ni nak kata orang ke benda ni, tuan-tuan. Orang lah kan. Tapi sahabiyun jalil, sahabat Nabi yang amat mulia. Wa Wa ba'du dan akhir sekali dia kata 'asha Abdullah bin Umar hatta naif ala 80 Allah panjangkan umurnya mencecah 80 tahun radhiyallahu taala Allah bayang daripada umur 12 Allahu akbar untungnya hidup daripada umur 12 13 berjuang dengan nabi istiqamah sampai 80 tahun siapalah boleh dapat benda macam ni di kalangan kita tuan-tuan harap-harap Allah tolong kita semua insyaallah amin aminlah kuat sikit Amin. Ah, ha, bersungguh. Bersungguh dengan Allah. Amin ya Allah. Aku nak ya Allah. Bersungguh. Tuan-tuan tahu kan doa antara apa benda? Azan dan iqamah. Tempat yang dimakbul. Doa bersungguh waktu tu Jangan sekadar. Tak bersungguh. Minta ya Allah. Tolong aku ya Allah. Nabi. Nabi kau cakap. Waktu ni waktu itu, Tolonglah makbulkan doa aku ya Allah. Minta betul-betul dengan Allah. 80 tahun istiqamah bukan senang tuan-tuan. Kita tak tahu hujung kita macam mana. Harap-harap Allah kurniakan kita semua husnul khatimah insya-Allah. Amin. Amin. Faqala li ba'di ashabihi. Lalu orang tanya ke dia masa dia nak meninggal. Radhiyallahu taala anhu. Orang kata apa? Falamma atahu al qala li ba'di ashabihi. Ketika dia nak meninggal dia kata apa? Ma ala syai'in min ad-dunya illa ala thalathin. Tak ada benda dalam dunia ni Yang aku kesalkan pada diri aku Tiga benda Aku menyesal sangat-sangat Tiga benda Apa tiga benda tuan-tuan Zama -tuan? il hawajiri Wa buka badatil layli Wa inilam lam uqatil ahlal fitnah Dia kata Yang aku sedih sangat Wa ma asa ala syai'in La ahdun ala syai'in Maknanya Dia kata aku tak bersedih dalam hidup aku kerja tiga perkara. Yang pertama sebab aku kurang berpuasa dia kata. Kurang berpuasa. Dia orang kuat puasa. Wa mukabadati laili dan aku ni kurang kiamulail. Allahu akbar. Dah tidur gigitu-gigitu pun kurang kiamulail lagi. Kalau muka macam aku ni mana sabar cakap macam tu? Tak. Wa inni lam uqatil ahlal fitnah. Bukan gini maksud dia ni. Wa ma Aila ahzun ala syai'in minad dunya illa ala thalathin Zama al hawajiri Wa mukabadati layli Wa anilam lam uqatil ahlil fitnah Ada yang yang tak akhir tu Dia kata aku tak Kan masa berlaku fitnah Ali dan Muawiyah ni kan Maksudnya gini yang saya faham lah Maknanya tiga benda ni yang diharapkan Dia akan selamat Pertama dia berpuasa Dan kedua dia kiamulai Dan ketiga dia tak terlibat dalam fitnah Sayyidina Ali dan Muawiyah radhiyallahu taala anhum ajmain. Saya harap-harap betul lah apa yang saya cerita ni. Kalau saya salah minta Allah ampunkan dosa saya insya-Allah. Amin. yang yang bawah ni, yang ayat ni saya agak confused. Kadang ada orang Arab kata boleh tolong kita. Ada yang teori bahasa Arab, ada. Ada. Aina? Akhi. Shu yani ma ala syai' ila min ad-dunya ila ala thalathin. shu yani Maasa, yani ma nadima Wa hadin yani Illa ala Illa ala thalas yani Hadina lam yaf'al Atau hadina li'anahu yaf'al Naam Aywa Fahim tu Allah khairan Allah yuhdikal khair Dia kata apa tuan-tuan Banyak-banyak amalan dia yang diharap sangat Allah terima tiga benda ni dan diharap-harap kalaulah Allah panjangkan lagi umur dia, dia nak buat tiga benda ni je. Ha, itu maksudnya, okay, kalau kata kau nak hidup panjang lagi tak? Mana nak, nak umur panjang lagi tak? Nak untuk tiga perkara. Itu ha, maksudnya. Kalau kata boleh, kalau, kalau kau nak umur panjang lagi, nak tak? Nak. Apa dia? Untuk aku buat tiga perkara. Zama'il hawajiri, berpuasa, wa mukabadati laili, qiyamu lail, dan aku tak terlibat dengan golongan yang melakukan fitnah antara Muawiyah dan Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhum ajmain. Itu maksud dikata apa kalau dipanjangkan lagi umur aku kan aku nak buat tiga benda ni. Qiyamul lail berpuasa dan juga tak terlibat dengan fitnah-fitnah ni tuan-tuan ya. Radhiyallahu taala anhum radhiyallahu anhi sahabil jalil Abdullah bin Umar al-Khattab falaqad 'asha barran taqiyan wa mata zahidan abidan. Begitulah Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhu hidup dalam keadaan seorang yang bertakwa kepada Allah, mujahid, abid dan juga seorang yang terlalu warak. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa kita semua dan Allah memberikan kepada kita istiqamah di dalam perjuangan Islam, di dalam berjemaah, dalam beribadat dan buat kerja kerana Allah sampai kita semua mati insya-Allah amin amin ya rabbal alamin subhanakallah wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi bismillahirrahmanirrahim wal asr إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصى بالحق وتواصى بالصبر، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم، والله سبحانه وتعالى أعلى بالصواب. تكبير تكبير تكبير. ما تبقى سيد أنطوان، سيد أنطوان، والله أعلم. نبيك نعم الرجل وعبد الله لو كان يصلي بالليل سباي باي baik lelaki عبد الله بن عمر kalau dia, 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 ni tidak tinggal sembahyang malam. Jadi eh, tuan-tuan kita berdoa lah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Supaya Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan saya dan tuan-tuan bangkit malam insya-Allah. Amin. Ya. Yeah. Dalam Quran kata Allah cerita sifat orang ahli syurga ni Allah kata apa? Kanu qalilan minal laili ma yahjaun. Orang ahli syurga ni sifat dia masa atas dunia qalila min al-lail ma yahjaun terlalu sedikit tidur pada waktu malam wabil asharihum yastaghfirun pada waktu sahur pula mereka akan beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala cuma kita ni tuan-tuan taklah mampu nak sampai level macam orang-orang dulu kan orang dulu memang sikit sangat tidur kita sikit-sikit <sukur> tidur sikit-sikit tidur ha ni masalah kita manja terbalik kita ni la haula wala quwwata illa billah tapi itulah kalau tak bangkit kiamulail pun Janganlah Allah rugikan kita dengan tertinggal Qobliyah subuh tu Amat berharga Khairun minat dunia wa ma fiha Lebih bernilai Qobliyah subuh tu daripada dunia dan segala isikan dengan dunia Harap-harap Allah Ta'ala tak sisihkan kita semua insya Allah. Amin Kadang-kadang kita ni yalah, Lewat datang berjemaah Orang dah takbir baru kita sampai kita terfikir ya Allah ruginya lah aku hari ini. Rugi sungguh aku hari ini. Orang lain dapat kau beli subuh. Aku juga yang tak dapat. Dan berapa banyak, banyak rugi kau pagi tu? Eh, rugi gila-gila je rugi. Lebih pada 2.6 bilion rugi kau jangan main-main. Kan? Tapi masalahnya pahala ni benda tak nampak. Kita tak berasa lah macam tu. Rugilah. Orang lain dapat kau beli kau tak dapat. Orang lain duduk soft pertama kau yang kelima. Ya Allah ruginya hidup aku kena berasa menyesal kan lalu ditanya seorang ulama wahai syekh bagaimana cara aku nak bangkit subuh awal syekh kata apa tidur awal ha <laughs> itu dia kata simply present ten ni tak main whatsapp aja duk layan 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 kejap lagi kejap lagi tidur ni kejap lagi tidur ni <laughs> layan layan 12 12.30 setengah aku tidur ah 12 setengah layan lagi masuk pula grup lain 12.30 setengah hmm Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Rugi kita khasirah dunia wal akhirah Ya Allah Allahumma firlana zunubana jami'an Amin Kita ni tuan-tuan ni Sayalah tak nak kata ke orang lain Kita punya semayang macam mana lah Agak-agak Allah terima ke tidak Para sahabat Nabi dulu Bila semayang tak khusyuk Dia kodok balik semayang tu tak khusyuk dia kodok bayangkan kita. Jangan cerita bahawa khusyuk lah hancur kita ni. Takbir. Allah. Ingat selalu. Walau. ala Bisnes lah. Ingat. ingat kan? Handphone hilang. Cari puas tak jumpa. Mana ni. Takbir. Allah. oh kat situ. Ha, tahu tahu tahu. Ha, kata apa kan cari spek mata mana spek mata aku ni puas percaya kalau boleh miss call spek mata tak apa Spek tak boleh miss call Puas cari Takbir Allah Tersentuh Tak elah kat kepala aku Spek punya Masa semua Kata warna kita ni La ilaha illallah Sahabat Tak hu, tak khusyuk Kodok semayang syih Kan Talha Abu Talha radhiyallahu ta'ala anhu Yang salah seorang sahabat Nabi yang kaya Dia ada kebun besar Dekat Madinah Kebun ni paling cantik Paling lawa Paling subur Burung-burung biasa lepak dalam kebun dia, kan? Nyanyi berterbangan, ada air, ada air mata air. Memang orang tahu dia punya, dia punya kebun paling cantik. Satu hari dia pun semayang sunat dalam kubur, dalam kubur pula, dalam kebun ni. Semuanya Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak burung terbang. Cantik burung tu warna hijau. Dalam sirah kata warna hijau tau. Bukan warna biru burung tu. Yeah, warna hijau terbang. Kaki dia pun cantik, ada warna-warna. Minqar dia punya paru pun cantik terbang. Jadi di subhanallah dia tengok masya-Allah lawanya subhanallah. Dia, eh, berapa rakaat aku sembahyang kan? dia tengok berapa rakaat. Habis sembahyang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa Nabi. Ya Rasulullah Tadi aku semayang tak khusyuk Maka aku bernadar kepada Allah Untuk aku sedekahkan kebun ini Kepada jalan Allah subhanahu wa ta'ala Habis Habis satu kebun Yang paling mahal disedekah. Kenapa? Tak khusyuk semayang Allahu Akbar Kita boleh buat Kan Tuan-tuan semayang Contoh-contoh Contohlah contoh, contoh Tuan-tuan baru je beli kereta baru Kereta baru BMW Allah Biasa kita baru kan Allah Teringat masa parking tadi oh. Tadi parking kat mana Ish, Macam dekat pokok je kan Calah lah pula kan Contoh lah kan Sekali asal Ya Allah Kita dalam semayang Habis Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpalah Ana Ustaz Tadi Ana semayang tak khusyuk Ana ingat kata BMW Kunci, kan, ni, tak ambil lah kunci kanan ni Ustaz. Walamak. Kalau ada macam tu, Alhamdulillah. Kalau <laughs> ada. <Masuk. laughs> kan? Allahu Akbar. Tinggal rumah renovate. <laughs> tengah renovate rumah ni. Pintu belakang tak tutup. Tukang kan masuk pula orang tu sekarang. Allah. Lepas semayang tengah. Ya Allah, aku ingat ya rumah aku. Kan? Jumpa aku Ustaz, ambil lah rumah saya. Allahu Akbar. Contoh <laughs> ya, Contohlah. Kan? <laughs> Kita tak adanya Jangan kata berang Kita tak khusyuk Relax ke eh. Tak khusyuk istighfar dah Istighfar pun tak betul Sebut istighfar pun tak betul Istifal Istifal ha, Dah ada orang sebut macam ustaz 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 Melayu Ustaz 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 ni ustaz Ustaz Zal ustaz. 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 ustaz ustaz ni kalau kau bari bawah Ustaz jadi stadium kau tu tak Stadium, oh stadium kau panggil. Sabar je okay lah. Okeylah tuan-tuan, itu nak kabur sahabat. Jangan, bukanlah tinggal, bu tak, tak, tak. Tak khusyuk, kodok semayang. Fama insami azarika hatta aqad al-azma ala alla yanama min al-layli illa qalilan. Bila Nabi kata gitu je ke dia tuan-tuan, Abdullah bin Umar berazam takkan tidur waktu malam kecuali sedikit saja sebab tu Allah katakan qalilan min al-laili ma yahjaun. Mereka pada waktu malam teramat sedikit tidur. Kita Allah tak mampu tuan-tuan, tak mampu. Dan al-alamah Syekh Muhammad Ali Al-Sabuni tidur satu malam dia, anak dia kata tiga, tiga jam dia tidur. Tiga jam tidur bangkit qiyamul lail mengarang kitab daripada muda sampai sekarang. Istiqamah ni yang mahal istiqamah ni. Syekh Muhammad Kurayim Rajah Macam tu Bangkit awal subuh Pukul 4 dah bangkit dah Kiamula Sifar Sampai masuk subuh Tok guru dia Syekh Hasan Habanaka Dia mengajar bila tuan tu Bila dia mengajar Dia mengajar sejam sebelum subuh Oh Biar betul Ni bukan kuliah subuh Ni kuliah sahur Orang panggil tuan tuan Ha Sebelum subuh dah mengajar Anak muda datang ramai ni Ha Hebatnya lah Dia orang ni Masih bila tidurnya Ha, lepas lepas pada waktu duha tu dah dah habis semua, tidurlah kejap. Ha, lepas tu mengajar balik semula. Kita ni mujur ada sahur. Kalau tak ada sahur, haram tak pernah bangkit kiamulail tuan-tuan. Fakana idha aslama nasu junubahum ila al-madaji yusalli ma yasha Allah ayusalli. Dia ni ketika orang lain tidur, dia akan bangkit kiamulail. Suma yasiru ila al-firash dan dia akan pergi lepas pada semayang tu dia pergilah ke tempat pembaringan dia fayafu ifa at ta'ir summa yakumu wa yusalli lalu dia tidur macam mana tidurnya burung ha rupa rupanya Arab guna tidur burung kita Melayu tidur apa ayam ha tidur ayam macam ni kita tengok ayam tidurnya macam tu kan tidur burung pernah tuan-tuan tengok tidur burung tidur terlentang ke tu terlentang gitu berdengkur mana ada kau kepak macam ni tak ada Burung khusyuk gini. ada ha, benda cik. Ha, ter terus terjaga. Itu yang tidur burung. Macam mana tuan-tuan tidur dalam kuliah. Tidur burung. Ha, macam tu kan. Ha, ya, gitu. ada shot-shot gitulah. Kan. Oh gitu punya Harap panggil tidur burung. Kita tidur ayam. Dia bang terjaga sekejap. Ya kumu. Oi, susah tuan-tuan. Nak bangkit ni Susah. Kalaulah Allah tak izinkanlah hawla wa ta la haula wala quwwata illa billah wallahi kita tak akan boleh bangkit. Tidak boleh bangkit. Allah. Nak bangkit. Ya Allah. Bangkit pergi bila air tu ha. Mengantuk ambil brogi konyok. Mai lain dengan antuk ni. Anak tak nak kalau Colgate tak cukup kuat pakai Harpic tahu Harpic tu. Biar muta-muta. Bagi kepala kan berasa-rasap sikit. Ah, ha, bau pergi semai subuh. Agar tak ngantuk ke, ambil cili, cili api gonyoh kat muka. Oh, macam tu. Sumayakumu fa tawadda wa yusalli. Lepas tu semayam ni semayang. Lepas tu sumayaghfu ifa at-ta'id. Dia pun tidur ayam baik semula. Ha, macam tu lah. Wa kana yaf'alu dhalika fi al Arba'a maratin atau khamsa marat Begitulah style dia tidur Setiap malam Empat ataupun lima kali Tidur terjaga, tidur terjaga. Empat ataupun lima kali. Allah. Kita kalau empat lima kali ni gigau. Eh bang apa tu? Tak ada apa-apa, tak ada apa-apa. Apa -apa. Tak ada apa, -apa. <tong> <tong> abang apa asal ni bang? Mimpi 1MDB macam tu lah kan. <tong> macam tu. Takut. Walaqa syahidah kiramu sahabat li'abdillah bin Umar bin Salah. Wa sadaqal fatal Umari syahadatun fihi. Para sahabat menyaksikan perkara ini Memang betul Abdul bin Omar Seorang pemuda yang bagus Yang warak Apa kata Jabir bin Abdullah Ma minna min ahadin adraka dunya Illa wa malad ilaih Wa malabiha Abdullah bin Omar Tak tahulah sahabat ni dia cakap ni Yang mana pun tak faham lah tuan-tuan Jabir bin Abdullah ni sahabat Nabi Yang hebat Yang zuhud Yang infak Setara macam ni dia kata apa tidak ada seorang pun di kalangan kami para sahabat. Kalau ada kalau dapat dunia illa wa bihi hati kita akan cenderung ke dunia itu ataupun dunia itu akan cenderung ke kita. Semua macam tu kecuali Abdullah bin Omar. Langsung tak terjejas dengan dunia. Kan? Ini yang Allah kata apa? Ya ayuhallazina amanu la tulhikum amwalukum Walauladukum. auladukum اذكر الله ومن يفعل ذلك فاولئك هم الخاسرون وانفقوا مما رزقكم من قبل ايات يوم لا بين فيه ولا حلهت كستلاب توait lain tuan-tuan ya ini surah al-jumaah Allah kata la tulihkum wa orang, orang beriman Jangan sekali-kali kamu dirosakkan, dijahanamkan. Latul hukum amwalukum, harta benda kamu merosakkan kau, anak bini kau merosakkan kau. zikrillahi. daripada mengingati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa mayfa'al dzalika? Tapi kalau kita buat benda macam tu, kita lalai dengan harta, lalai dengan anak bini, lalai dengan bisnes kita, Allah kata fa'ula ikahumul khasirun. Maka itulah golongan yang rugi. Walamma lahiqa Umar bin khattab birafiqil A'la wa khilafah ila zinu Uthman ibn Affan arada an yakila abdul qada Abdullah bin Umar dan setelah kewafatan Umar al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ialah tuan-tuan tengoklah macam mana bapak didik anak dia kan ya, Umar didik anak dia macam mana kita badah cerita dah dulu kan satu hari Umar balik tengok-tengok anak dia makan daging tak anak Abdullah bin Umar makan daging Maka Umar kata, Maza fa'altum, gua buat apa ni? Umar nampak dah dia makan daging tu. Akal dan lahma. Kami makan daging. Makan daging! Kenapa kau makan? Umar tanya kenapa makan daging Lah, Makan je lah. Apa anak-anak dia -anak kata? Qad qarimna ilai. Abah, lama sangat tak makan daging. Dah lama tak makan daging. Ini dah, dah aku kata dah melampau-lampau dia punya pun kata. Uh, mengidam tu. Nak rasa sikit je bah. Omar kata awa kullama qarimta ilaishin akaltahu kafa mar'i sarafan. Oh macam tu kau eh. Kau mengidam dia dapat, mengidam dia dapat, membazir dia kata macam tu ke anak dia. Senyap tak kata apa. Kau bayang kalau bapak dah smack down masa tengah makan. Agak-agak boleh telan benda tu. Telan tak kata apa. Macam telan batu. Ha kata gitu. Omar didik anak macam tu. Omar didik-didik didik didik macam mana? Musim kemarau lapar. Kru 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 kru. Huskut dia kata diam diam perut tu senyap tak kata apa kan Lepas tu bunyi lagi kru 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 dia pergi seekor ke perut dia ambil minyak zaitun dia titik Ti, titik, titik minyak zaitun titik minyak zaitun baru Huskut falaita laka illa zait diam gua tak ada makanan kecuali minyak diam diam samikna wa atana reti bahasa perut tu tuan-tuan kan -tuan. kita punya perut ni tengah-tengah kuliah ni otak ngaja kru, kru kru boleh kata Diam. Diam. Boleh kata macam tu? Eh, sem semberang ni. Diam. Okey, okay, kita okay, sabar eh. Lepas kita kena mamak baik punya. Roti tandori satu. <laughs> kan? Kita. Jangan sembang lah. Perut pun dah kenal bagi hidung kau. Dah lantap, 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 lantap. Jalan kejap. Eh, apa salah apa lagi ni ha? Ah? rupanya dah besar dah perut kita rupanya tuan-tuan. Ya? Kita punya usul dah kembang semangkuk dah. Dulu kita ciput, kadang kembang-kembang-kembang, masuk banyak pun, ada lagi ruang kosong. Eh, melahau pula buat aku ni. Ha. Orang Melaka kata, kan? lapar pula buat aku ni. La hawla wa la quwata billah. Di zaman pemerintahan Osman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Satu hari Osman jumpa Abdullah. Fa'arada ayakila amral qadha ila Abdullah bin Omar. Lalu Osman nak lantik Abdullah bin Omar pegang jawatan qadi hakim lalu apa kata rasman yuqdi bainan nasi ya Abdullah wa ya Abdullah kau diarahkan untuk menjadi hakim qadi fa innaka min afqahil muslimin bi dinillah karena kau antara orang yang paling faqih di kalangan para sahabat nabi wa ausahi riwayatati li hadis rasulillah sallallahu alaihi wasallam dan kau juga antara orang yang paling banyak meriwayatkan hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu ajma'in dia memang layak sangat-sangat. Alim anak Omar Al-Khattab. Orang yang duduk dengan ialah kakak dia. Ummul Mu'min. Bukan sebarangan. Fa'abat zalika iba' Tapi tak nak. Tak mau terima jawatan. Wa qala la'aqdi baina thnaini. Wa la'umma thnaini. Aku takkan menjadi qadi antara dua orang yang berbalah. Dan aku tak nak jadi ketua bagi dua orang. Tak nak. Jadi ketua, bukan ramai bang ketua untuk dua orang pun dia tak nak. Takut pada Allah Subhanahu wa taala. Faqalah Inna abaka kana yaqdi baina nas wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayyun fa may yamna'uka ans? Al-Uthman kata Jangan tolak. Bapa engkau masih hidup arwah bapa engkau dulu. Bapa engkau tu jadi qadhi masa Nabi hidup. Terima jawatan ini jangan tak terima ambil tak ada orang lain Fakal, qala lalu apa kata Abdullah bin Umar inna abi kana yaqdi betul bapa aku pernah jadi qadi di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi faizah idza ashkala alaihi shay'un sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi tapi masalah kalau kalau timbul masalah confused, bapa aku akan rujuk ke nabi nabi masih hidup jadi selesai masalah tak boleh gini ajup nabi macam mana nabi betul ke tak betul nabi kata tak betul gini okey selesai masalah Wa idha ashkala ala Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'ala Jibril tapi kalau Nabi pun confused mana nak buat macam ni? Nabi tunggu je lah arahan daripada Jibril. Selesaikan masalah. Turun wahyu. Habis. Tapi pada hari ni. Wa inni la ajidu ahadan as'aluhu. Hari ni aku nak tanya siapa? Hari ni kalau aku jatuhkan hukuman. Aku salah. Aku nak rujuk ke siapa? Nak kabur di paling alim tuan-tuan. Sampai tak ada tempat rujuk dah. Dia yang paling terror sekali zaman tu. Aku nak rujuk ke siapa? Tapi setara macam tu tak berani. Kita ni pantang nak keluar fatwa je kan. Vape. Oh vape. Dulu kecoh konon-konon nak haramkan vape. Dia bukan apa haramkan apa tuan-tuan. Pasal rokok tak laku tu ceritanya. Bila rokok tak laku, tak masyuk. Ha, dia penting al-fulus fi dunia wal man pusu akhirah. Tu je cerita. Cuba kalau vape tu dikenakan cukai, halalan tayyiban mubarakan. Memang main. Tapi memang aku tak tak reti lah orang hisap vape ni. Bayangkan daripada orang tak reti hisap okok, jadi hisap okok. Dia kata kokonon vape ni untuk berhenti hisap okok. Berhenti datang apanya makin kuat berasap lagi. Okok tu asap tak dah tebal sangat. Vape dia... Dia punya asap tu macam kereta api arang tak? Tu, tu. Macam tu macam kereta api arang punya corong kau bayangkan. Inna lillahi wa inna ilahi raju'un Dulu tak nampak perempuan tak Okok tuan-tuan susah lah Kalau jumpa pun perempuan tak akan nyorok nyurut lah malu-malu Sekarang perempuan dayan vape kedai mamak la hawla wa illa ta billah Tak ada maruah, tak ada maruah Benda ni tuan-tuan menjatuhkan maruah Benda apa yang kita buat Menjatuhkan maruah kita hukumnya haram kan? Tak payahlah cerita dalam misi kandungan tu Cerita lain lah Tapi kalau benda tu menjatuhkan maruah kau sebagai orang Islam, hukumnya haram. Kan? Lainlah kau datang sebuah negara, negara ni semua vape belaka. Tok Imam, Tok Siak, Tok Bilal, macam tu belaka. Semua belasah. Keluarga, mak bapa, anak-anak, baby, bawa beranak, vape belaka lah hantar kau lah. Kan? Tapi benda ni, aku rasa dekat planet Marif pun tak berlaku. Kan? Tiba-tiba kita haa, buat benda macam ni. Tahulah. <tuh> Brunei tak izinkan. Kelantan tak izinkan jual apa vape vape dekat kat sana. Pasal rosak je. Bayang budak yang boleh tak reti tahu kok kan. Dia beli datang tu. Ha, kata so kok eh, tak vape dia kata. Tak jadi fitnah. Okey tuan-tuan. Jadi Abdullah bin Omar walaupun dia paling alim tak nak tak berani jadi qadi. Suma qala lahu. Amma sami'ta an-nabiy sallallahu alaihi wasallam <tuh> yaqul من عاذ بالله فقد عاذ بمعاذ فقال بلى لقد سمعته فقال إني أعوذ بالله أن أن تستعملني على القضاء فأعفاه عثمان من ذلك وقال له لا تخبر بهذا أحدا فالمسلمون بحاجة لما يقضي بينه بالعدل. هل تنتبه بلي عثمان سرور juga ambil jawatan sebagai kadi. Lalu apa kau pernah dengar tak Nabi bersabda satu hadis? Apa dia? Nabi SAW pernah bersabda. Man azabillahi. Barang siapa yang minta perlindungan dengan Allah. Dia kata a'udzubillah. Dia kata macam tu. Faqad azabi ma'azin. Maknanya dia telah mendapat perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. kata, balas sami' tu." Ya, yeah. aku pernah dengar hadis tu. Maka apa kata Muaz, apa kata Abdullah bin Umar, "Fa inni a'udzu billahi anta stamilani alal qada maka aku ucapkan auzubillah daripada pegang jawatan ini tuan-tuan faham tak cerita aku ni dan kan dia kata tadi nabi sebut satu hadis nabi kata siapa sebut auzubillahi minasyaitanir rajim contoh dia telah meminta perlindungan daripada Allah dan Allah akan pelihara dia akan jaga dia daripada benda tu apa kata ah, pernah dengar ah, kalau pernah dengar, aku nak cakap dekat engkau, A'udzubillah, aku minta jawab kepada Allah daripada diberikan jawatan ini. Tak kata apa, Osman. Maknanya memang Allah dah pelihara aku, aku tak akan pegang jawatan ni. Sampai macam tu. Uh, tapi tuan-tuan kena tengok jugalah. Kan? Yeah. Kalau ini zaman ni zaman orang baik-baik belaka tuan-tuan. Ini zaman orang baik-baik. Kita zaman kan zaman penyamun tarbus. Zaman <laughs> sarib dul nam jahannam. Kan? Yeah. Jadi nak kata Alhamdulillah ni tengok jugalah. Kalau semua layak belaka, kita berasa kita okeylah. Dah ada okey, kita kata Alhamdulillah Jangan bagi jawatan dekat aku. Tapi kalau dalam tu semua jenis penyamun lah itu ini, wajib kita pegang jawatan. Wajib kita pegang jawatan. Ya? Ha. Lalu Osman pun tak kata apalah. Dan dia kata macam tu. Maka Osman pun kata, Tapi Abdullah, jangan kau cerita pun, jangan kau cerita dekat orang benda ni. Aku takut kalau orang tahu benda ni, semua bakat tak nak terima jawatan. Dia kata, A'udzubillah, A'udzubillah, A'udzubillah. Dah mana qadis je dia kata. Kau seorang cukup dia kata. Okey aku seorang cukup. Ha. Allahu akbar walillahilham. Minta Allah jauhkan kita daripada jawatan yang tak sepatutnya kita pegang insya-Allah. Amin. Wala yakun Abdullah bin Umar abidan zahidan fahazab. Dia bukan seorang yang kuat beribadat dan zuhud. Wa inna kana jundiyan mujahidan. Bahkan seorang mujahid yang berjuang berjihad fi sabilillah fagada ma'jush almuslimin kullam min ash iraq wal-basra dia tuan-tuan mujahid zahid abid kan lagi apa basil berani berjuang berjihad setengah-setengah orang kalau dia ni jenis ahli ibadah ibadat kan ada macam tu kan saya tak campur lah politik-politik ni kotor najis muralah politik tak tak ni bosakkan nanti saya contohlah kan ada orang macam tu kita pasal politik nah bila nauz tak dia tak dia masuk belaka berjuang berjihad walaupun dia tu orang yang abid wa shahida ma bin al-aas fath fathah misr Dan dia bersama dengan Amru bin al-aas menguasai kota mesir wa aqama fi hadar min al-zaman farwa anhu al-hadith ma yazidu ala 40 min ahliha dan ketika berada di mesir Abdullah bin Omar sempat mengajarkan hadis-hadis Rasulullah SAW kepada penduduk Mesir. Walama saratil fitnatu baina Ali bin Abi Talib wa Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma. Dan ketika berlakunya fitnah antara Sayyidina Ali bin Abi Talib dan Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ja'ala ba'dun nas yaltabisuna lil khilafati rajulan ghayrahuma. Jadi ada manusia ni kan Cerita pasal Ali dan Muawiyah ni panjang tuan-tuan. Jadi bila berlaku konflik ni, orang pun dah pening kepala nak pilih mana Muawiyah ke Ali. Muawiyah dia duduk dekat Syria, dekat Damsyik. Ali duduk masa tu duduk dekat Kufah, Iraq. Dua-dua ni ada masalah. Radiyallahu ta'ala rumah sahabat Nabi. Lalu orang kata payah sangat kita pecat dua-dua kita cari orang lain lah. Fatawajahat min zawil hili wal aqid ila Abdullah bin Umar. Lalu orang buat keputusan. Lantik Abdullah bin Umar jadi khalifah. Lalu dia orang pun jumpa Abdullah bin Umar Waqalu qalu dan mereka kata kepada Abdullah bin Umar Hati yadaka lak wa ya Abdullah bagi tangan kau kepada kami untuk kami berbaikah kepada engkau fa innaka sayyidul arab wa ibnu sayyidiha engkau ni keluarga yang hebat Quraisy dan kau anak kepada seorang pemimpin yang hebat Umar bin Al-Khattab wa khairun nasi wa ibnu khairin nasi dan setakat ni yang kami nampak tak ada orang lain dah. Engkau lah sebaik-baik manusia. Dan bapa engkau juga sebaik-baik manusia. Setelah Nabi SAW wa Abu Bakrin. Faqalah. Lalu apa kata Abdullah bin Umar. Ma ana bi khairin nas. Wala bin khairin nas. Walakinni abdun min ibadillahi arjullaha wa akhafuhu. Lalu apa kata Abdullah bin Umar. Bukanlah aku sebaik-baik manusia. Dan aku bukan anak kepada sebaik-baik manusia Bukan Tawadoknya dia Kan rendah dirinya dia Walakin Tetapi aku ini Abdullah bin Ibadillah Merupakan salah seorang hamba Allah Yang sentiasa mengharapkan keampunan Allah kepada diriku Wallahi demi Allah La tazalun Tutrunan rajula hatta tuhliku Wa iza bayauni antum Fakaifa asna bi ahli mashrib dia kata apa? Demi Allah. Beginilah perangai manusia. Dia puji-puji kita, dia jack-jack kita ni sampai kita rosak binasa kau anak orang kau anak orang alim kau anak sahabat kau lagi. kita ni mula istighfar astaghfirullahazim astaghfirullahazim dan 10 orang datang duk puji nak istighfar lagi letih dah ah, memang ah memang sikit-sikit je mula tawaduk lagi tak ana biasa je ana taklah alim sangat tapi boleh lah sikit-sikit tu ha, dah boleh dah boleh dah tu ustaz memang nah, nah, tahu tak apa orang ngaji lama orang tahu ah kau tengok tak apa-apa saja tak kabur ya ah. jahanam habis kita tuan-tuan Ah ha, ni bahaya Berkawan dengan orang Suka puji kita Memang rosak jahanam. Tapi kalau dia puji kita Bukan dikhaliak ramai One by one Cakap Haa tu lain cerita Itu Nabi kata Tilkal Ataupun Takdir Allah lah Takdir Allah ya Tiba-tiba kita Paham orang puji kita Tengah-tengah orang ramai Kita dicemak Astaghfirullah Astaghfirullah Ulama'-ulama' di syirah Semua macam tu Kalau kita tengok Dalam majlis kan Kalau yelah Dua orang hebat-hebat kan Jadi syirah ni ceritalah Dia ni guru aku Is is syekh ni kalau dengar orang puji dia istighfar astagfirullah astagfirullah tak berhenti. Masa nak belajar dulu dekat mahad kan hari tu kebetulan uh, macam birthday rasa birthday mudi Syekh Musa Nawawi Arabi. Jadi budak-budak ni dia kumpul lah depan bilik mudi ni kan. Tak ada dia tak ada apa pun saja nak ucap selamat. Lepas tu syekh yang lain pun ada juga. Orang pun puji Syekh Musa Nawawi Arabi. Waktu tu dia buka pintu bilik dia. Bila dia dengar orang puji dia bangkit dia tutup itu berdebar tutup, tutup terus. Tak mau dengar benda-benda macam tu. Eh, jaga hati. Kalau kita eh tak ada rakaman ke tadi. Oh tak ada rakaman. Kau masuk YouTube eh. Belum. <laughs> Bahasa natang bewok sungguh kita ni tuan-tuan. Kalaulah tanpa kita sangka orang puji kita istighfar Nabi kata apa? Tilkal busra, tilka busra ajilah. Nabi kata itu khabar gembira yang Allah segerakan bagi kau tu je. Tapi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Omar kata jangan. Abdullah bin Omar kata jangan nanti aku. Qalu yubay'unaka aw nuqatiluhum hatta yudinuna lak bil wala. Abdullah bin Omar kata kalau aku jadi contohlah jadi YB dekat Madinah. Di negara yang belah-belah al-Mashriq, belah-belah barat sana, siapa nak siapa nak jadi ketua? Lalu dia orang kata apa? Kau lah jadi ketua dan kau khalifah. Kami akan pastikan diorang ni akan taat kepada engkau. Memberikan bai'ah kepada engkau. Jadi nulaka bilwala berikan taat setia kepada engkau. Dan kalau mereka tak taat kepada engkau, kami sanggup menjadi tentera untuk perangi mereka habis-habisan. Omar, Abdul bin Omar, dengarnya macam tu dia kata apa? Kalau dia orang taat engkau, kami akan perangi mereka habis-habisan. Faqala, wallahi. Ma'uhibbu anna al-khilafata danat li sab'ina sanatan, wa annahu qutila rajulin wahid min al demi Allah aku tak sanggup walaupun aku diberikan pemerintahan memerintah selama 70 tahun aku memerintah tiba-tiba aku membunuh seorang muslim dengan sebab dia tak taat arahan aku aku tak nak mana tak nak sungguh jawatan takut sungguh-sungguh jawatan fitnah wa qad zalla qalbu abdullah bin umar twala hayati mu'allaqa bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam Wa ma dhukira Rasul sallallahu alaihi wasallam amamahu maratan illa baka li Dia ni tuan-tuan sahabat yang terlalu mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan kita pernah dengar cerita kan satu hari Abdullah bin Umar berjalan dekat tengah padang pasir, tiba-tiba nampak pokok, dia beri kat pokok tu. Orang kata, "Eh, apa pasal pula beri kat pokok ni?" Apa tu jalan? Kenapa? Ada apa? Sembayang pun tidak, tak ada, beri saja. Kenapa? Sebab aku pernah tengok Nabi berdiri dekat pokok ni. Tu je dia. Aku ikutlah. Ah sampai macam tu ikut je sudah Nabi. Dan tak pernah diceritakan kalau disebutnya nama Nabi depan dia, bakal menangis terkenang-kenang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ila zalika ya al khashyah min Allah. Terlalu takut kepada Allah wa kana aynahu tafidhan min dam ila qira'atil qur'an kala baca Quran mengalir air mata kita ni tuan-tuan tak tahulah berapa kali yang kita ingatlah kod-kod pernah kita baca Quran termenung mengalir mata kita dan kita ni kalau ada pun mungkin berasa sebab mungkinlah ada mungkinlah itu pun tahya ketidak Allah alam kan kod bercampur benda lain kod bercampur gaduh dengan bini ke Ti ingat benda-benda ke kan Berasa sebab kat hati Namun seratus-peratus baca Quran Tiba-tiba sebab menangis Rasa-rasa macam tak pernah je kan Lalu satu hari tuan-tuan Fahmatala qawluhu ta'ala illa ghalaba alaihi buka Apa dia baca? Alam yakni lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah Surah Al-Hadid ayat 16 Adakah belum sampai masanya lagi untuk mereka-mereka khusyuk mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk hati-hati mereka khusyuk kepada Allah apabila mengingati Allah. Makna manusia ni tuan-tuan, ada jenis manusia yang bila disebut nama Allah dia relax. tak berasa, tak berasa. Kan contoh kalau orang azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau orang beriman, dia tahu kelebihan jemaah. Eh, hey, azan dah, kena pergi ni. Dia berasa macam tu. Ada orang tak. Let lu. Lek lu, lek aja. Tak berasa. Abdullah bin Omar ni bukan yang pesan macam tu. Dia ni orang melekat dekat masjid. Bila baca ayat ni. <tutuk> Alam yakni dilazina amanu. <tut> Bilakah lagi sampainya masa bagi orang yang beriman. Antak <tut> sya'akulubuhum Untuk merasa khusyuk hati mereka ketika mengingati Allah. Dia baca ayat tu, dia terus menangis. Padahal dia dah khusyuk dah. Menangis. Wafidhati maratin. Qara'a ubaidillah bin Umairah amamahu qala Azza 'aza satu hari seorang sahabat ataupun tabi'in membaca sepotong ayat Quran beliau bernama Ubaidah bin Umairah dibaca apa dalam surah An-Nisa ayat 41 fa kayfa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bik 'ala haula'i shahida Yauma idhi yadu alladhina kafaru wa asawru ar-rasul law tusawa bihim al-ard wa la yaktubuna Allah haditha Dibaca ayat ni tuan-tuan faja'a laybi ashaddal buka menangis Abdullah bin Umar apa makna dia tuan-tuan eh makna dia fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi syahidin Bagaimana agak-agaknya manusia di hari akhirat besok Apabila kami membawa datang min kulli setiap orang ini ada penyaksinya. Kita ni besok tuan-tuan dekat padang mahsyar ada dua penyaksi kita. Satu malaikat, satu lagi amalan kita akan bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wajib nabika ala haula syahida dan kami membawa datang kau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi saksi pula ke atas umat engkau dan umat-umat yang terdahulu. Nabi tahu belaka perangai umat dia ni. Besok di padang mahsyar ditunjukkan belaka perangai kita. Ni beriman. Ni tak beriman. Ini istiqamah. Ini munafik. Ini gini. Ini oh tahu belaka nabi ni ditunjukkan di padang mahsyar besok. Yauma idzin pada hari tersebut ya wadul ladzina kafaru. Berharaplah orang-orang yang kufur wa asawur rasul dan orang yang menentang Nabi SAW dan orang-orang yang menentang Nabi Rasul terdahulu la utsawwa ardu kala mereka ini ditanam di atas ditanam dalam bumi wala hadisan dan mereka tak bercakap sepatah pun di hadapan Allah Subhanahu wa taala maknanya apa kalau boleh kita kat padang mahsyar semua nak jadi tanah belaka wa kafiru ya laitani kuntu turaban ya Allah jadikan aku tanah bila dia dengar baca, orang baca ayat ni tuan-tuan dia menangis wa yazifu sakhiyad dam mengali air mata punya la banyak hatta taballalat thiyabuhu sampai basah janggut dia basah jubah dia yaqta'uniya taqalbihi dia menangis suka la orang dengar macam nak terputus urat apa ni jantung kita tak pernah tengok orang dewasa nangis macam ini biasa budak-budak budak kau nangis kan ha, macam tu kan dia dah nangis lama tu dia dah berhenti, dia dah tidur, dia tidur pun dia nangis lagi. Ha, macam itulah Abdul bin Omar. Bila nangis, takutkan Allah sampai macam tu. Kita tak ada tuan-tuan. Paling-paling kan kalau kita sebab. Gitu. Bunyi lah bunyi. Gitu lah kan. Tapi boleh keluar, Kalau, kalau Allah izinkan tuan-tuan. Keluar setitik air mata kerana takutkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau pernah berlaku Harap-harap setitis air mata itulah memadamkan api neraka insya-Allah. Harap-harap. Ya, sebab Nabi kata, "Ainani la tamus ainani la tamusuhu man-naru." Dua biji mata takkan disabar api neraka. Ainun bakat min khasyatillah. Mata yang menangis kerana takutkan Allah. Wa ainun harasat fi sabilillah. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ataupun mata yang berjaga malam menjaga sempadan-sempadan negara umat Islam berjuang berjihad fi sabilillah. Dua mata ni tuan-tuan takkan disabar pinaga. Mata menangis takutkan Allah dan mata kenapa apa? Bertahan di perbatas di perbatasan negara umat Islam. And, tapi kalau mata kita ni boleh kira berapa kali menangis. Yang banyaknya buat apa? Tengok WhatsApp. Betullah kerja kita. Share WhatsApp, tengok WhatsApp, itulah kerja kita. Astaghfirullah. Takdir Allah kita hidup zaman tu tuan-tuan. Zaman ni kita hidup. Wa kana fi majd rajulun fa ashfaqa alayhi. Jadi bila orang tengok dia nangis ni, orang susah hati. Hatta hamma bi an yaqub ila qari wa yaqul aqsir fa innaka qad azata shaykh. Sampai lelaki ni bangkit, kabur kepada sahabat yang baca Quran. Cukuplah baca, cukup, cukup. Kesian ke Abdul bin Umar. Dia tak boleh kalau baca Tuan-tuan bukan dia macam tu bapak dia macam tu juga Omar Al Khattab radhiyallahu taala anhu. Ih eh, banyak lagi. Ah sikit lagi eh. Boleh boleh bertahan tuan-tuan. Boleh. Ke macam nak terkencing lah. Kencing lah tak ada masalah. Nak berhabis cerita ni eh. Wa qad arafa okey. Okay. Wakil walakad kana kathiru min tulab al ma'rifat yaktubuna ilahi raqibin ayu zawidahu bi khalis nusihi wa samin irshadih. Dia ini ramai anak murid belajar dengan dia. Min zalika anak had ilahi yaqool. Satu hari ada seorang anak murid jumpa dia dengan apa? Uktub liya Aba Abdul Rahman bidini kullihi. Jadi anak murid ini minta kepada tok guru dia ni Abdullah bin Umar minta supaya tuliskan kepada saya satu nasihat yang merangkumi semua agama. Semua agama semua semua agama, semua ilmu ada dalam benda ini, merangkumi segala-galanya. Lalu apa kata Abdullah bin Umar? Ini pesanan dia kata. Dia buat tulis, innal ilma kathirun. Walakin ini an talqa Allah khafifa adh-dhahri min dima'il al-muslimin. Khamisal batni min amualihim Kafali sani'an a'radihim Laziman li amri jama'atil muslimina fa'af'al Apa nasihat Abdul bin Omar? Sesungguhnya ilmu ni banyak dia kata Tetapi Kalau kau mampu untuk bertemu dengan Allah Dalam keadaan badan kau ringan Daripada darah orang Islam maknanya kau tak pernah menumpahkan darah orang Islam Satu InsyaAllah kita ni semua tak pernah bunuh orang belaka InsyaAllah Amin Kau ada di pernah diri sudah bunuh, bunuh ada tak ada alhamdulillah apa-apa pun bunuh lembu tu standard tuan-tuan lembu kami tu standard khamisal batni min amwalihim dan perut ni tak pernah makan harta orang ah ha, ni kita berdebor sikit tuan-tuan tak pernah makan harta orang kita berasa tak pernah tapi kod-kod pernah kod-kod termakan wallahu alam jadi pertama jangan bunuh orang yang kedua jangan makan hati benda orang yang ketiga kafalisan al aradhihim jangan mengata ke orang ah ha, yang ni kita jam ini kita jam tuan-tuan. Yang keempat, laziman li amri jamaatil muslimin dan melazimi istiqamah dengan jemaah orang Islam. Ah ha, tu, jangan lari daripada perjuangan Islam. Istiqamah ni pesanan Abdullah bin Umar. Laziman jamaat li amri muslimin, jangan keluar daripada perjuangan Islam. Duduk macam mana masalah, duduk istiqamah. Ini pesanan Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhu, jangan bunuh orang, jangan makan benda haram, jangan mengata kurang, istiqamah di dalam jemaah Islam. Faf'al buat dia kata benda macam ni Okey, tuan-tuan Antara kisahnya lagi kat sini Dia ni tuan-tuan Seorang yang Terlalu mengutamakan orang lain Wa qat'u Wa qat'u tibat Fi amri huzarihi Dia ni kurus kering Sampai bini dia ni Orang marah kata Awak tak lagi laki awak makan ke Tak nah, saya pun marah Hari ni tak akan Amat amtur fiqina bi hadza syaikh. Kau tak bagi saya kau makan ke? Apa kata bini dia? Wa ma asna'u Saya nak buat apa? Nak buat macam mana tak reti? Memang dia tak makan. Muka, bukan tak makan makan tapi gitulah. Kurus kering, cengkung. Ah dia. <tuh> Wallahi kata apa? Ibu bini dia kata. Ma lahu ta'aman illa da'a ilayhi ya'kuluhu. Setiap kali aku masak, dia, dia ajak orang yang datang makan. Aku masak aje, dia ajak kawan dia datang. olehnya lain makan. Dia tak makan pun. Allahu Akbar. Fa'alsatu ilal masakin. Alladzina kanu yajlituna fi tarikihi. Iza kharja minal masajid. Wa ata'amtuhum. Wa kultulahum. La tajlisu fi tarikihi. Bini dia kata. Kau dimasak kan? Nanti Abdul bin Umar balik rumah, dia balik rumah, dia nampak orang miskin drama duduk dekat tepi jalan ni ha. Sampai ke rumah dia. Sampai ke rumah, dia kata, bang, dah masak dah siap ni ha. Dia eh, tengok, lauk dah siap, nasi dah ada. Nasi kukus, uh, ayam kampung, pelemak. Lapar lah pula buat aku ni ha. Sama belacan, kuah kuning. Baik punya, contoh lah kan. Lapar gila ni dah ekor ni, kau jangan mahu. main. Tengok je nasi tu, dia terkenang orang miskin duduk di jalan. Dia kata awak ambil makanan ni bagi dekat orang. Oh, Allah, saya baru nak makan dengan abang. Tak apa, pergi bagi, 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 bagi. dia, bagi bagi dia. Bini ni bagi ni, bagi ni sakit hati, sakit hati. bawa ke? Kurang ni, kurang ni. Cuba jangan duduk kawasan ni boleh tak? <laughs> bini dia kata. Duduk kawasan tempat lain. Kau punya pasal ni laki aku tak pernah makan tu tak. Sampai macam tu bini dia punya bengang. Kan bini dia baik dah tapi tak tahu nak kata lain. Tak sampai tak makan kurus suami dia. Ni apa cerita? Falamma ja'ila baitihi qala arsilu ta'ama ila fulani wa fulani fa qultu laqad arsalna ilaihim bima turid wa akthar mimma turid. Bila aku balik rumah, makanan ada lagi. Abdul bin Umar kata apa? Yang awak pergi hantar pula makanan ni kat rumah jenazah sebelah. Pergi hantar, pergi hantar, pergi hantar. Bini dia kata, Bang, laqad arsalna ilaihi bima turid. Saya dah hantar belaka bang. Wa aktsar mimma lebih lagi saya dah bagi ha. Faqal Bal innakum aradtum alla ata'asha lailah thumma nahada wa lam ya'kul shay'an. Kata aku tahu, kau orang nak suruh aku makan malam ni kan? Ah ha, minta aku takkan makan. Berbelah. Tak nak makan. kita ni tuan-tuan kalau balik rumah, kadang-kadang ni dah beradam tak nak makan. Berazam dah 40 hari tuan-tuan. Azam 40 hari tak nak makan. Balik rumah tengok ada makanan atas meja lama. Buang bazi, dosa, masuk dengan ke? macam. Aduh. Kita juga melantak. Jadi MBSA lah aku ni. Ha, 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 ha. ha kata apa je. Memang kadang memang tak nak makan. Sahaja aku tak nak makan dua rakan makmuman pada masa Balik-balik ada makanan. Ya Allah. Dia kadang aku tak makan. Besok basi ni bazi. Dah terpaksa dah makan. Tu isi tu. Jangan <laughs> makan tu. <laughs> <laughs> Tapi dia kata macam mana tuan-tuan. Kita ni kadang rezeki melebih kat rumah ni. لا حول ولا قوة إلا بالله ولقد كان عبد الله بن عمر إلى ذلك كل يتقرب إلى الله عز وجل بكل وسيلة dia ni cuba nak mendekati dengan Allah dengan pelbagai dengan ibadat dengan sedekah dengan berjuang dengan berjihadnya dia kata apa famastahsanat nafsuhu syai'an min malin aw matan illa wa tasaddaqa bihi dapat je duit dapat je harta dia buat senak terus sedekah on the spot sedekah sedekah sedekah, sedekah. ولقد عرف ألقاء ذلك فجعلوا يحتالون به عليه فإذا تاقت نفس أحدهم إلى العتق شمر عن سائديه للعبادة ولذم المسجد فإذا رآه على هذه الحال استحسنها منه وأعتقه فيقول له أصحابه يا أبا عبد الرحمن إنهم يريدون أن يخدعوك بعباداتهم هذه فيقول من خدعنا بالله إن خدعنا له Jadi orang tahu ni pemurah baik sangat. ni ada hamba tahu. hamba bekerja dengan dia. Kita kadang fikir susah lah tuan-tuan. Tak faham lah orang macam ni. Kaya, loaded, tapi hidup dia macam orang miskin. Ha, macam tu lah. Kan. Tak nampak kemewahan. Habis dekah. Jadi dia ni, jadi dia macam ni kan. Hamba dia tahu tau. Hamba dia perhati. Bos kita ni kalau kita nak bebas, caranya kita kena rajin berjemaah. Datang masjid awal kan, tunjuk muka. Bos ni nampak je kita rajin, dia bos tak tak hati. Tak baik, orang baik macam kau jadi hamba aku merdekakan kau. Ha, <teluk tangan> macam tu kan. Hamba seronok. Wah, mak merdeka aku kan. Kalau orang lain mampu nak merdeka pun. Kau ingat hamba murah pun seorang tu. Beribu harga dia. Tapi Abdul ya, Rahman, tengok hamba dia rajin je belajar ke apa ke. Dah lah, tak payah-tayah -tay ya. Ha, macam tu. Seronok lah dia orang. Lalu orang pun kata, wahai Abdullah. Hamba kau ni bukan ikhlas pun. Klepet kuat ni ha. Dia orang semua nak merdeka belaka. Apa kata Abdul Abdul lah. Kalau dia tipu, Allah kan ada. Settle masalah. Simple present tense, you know. Kita tak. Orang kelentong kau masak kau. Kau kelentong aku Eh. Kau semuanya hajat malam ni. Kau tengok kita kan. Dia tak. Dia punya subhanallah. Aku tak kata Aku pun sama juga. Kan. Ada satu cerita lah. Tapi tak nak cerita lah tuan-tuan. Lain kali lah aku cerita. Walau kau dekat nak. Sikit lagi nak habis ni. Walau kau dekat nak. Fikasi bin ahyan Ada lagi lima helai tuan-tuan. tak Tak adalah. لا يقدر أوكيه وإنما يُقدِّم عليه من المال ما يس أوكيه okay. ومن ذلك أخبر به عبد بن دينار فقال ديني توان توان banyak bersedekah satu hari cerita ini diciptakan oleh Abdullah bin Dinar seorang tabiin خرجت مع عبد الله بن عمر إلى مكة نبتة العمره فأرسن في بعض الطريق فانحدر علينا راع من الجبل fa arada ibnu umar ay yakhtabirohu anta satu hari Abdullah bin Dina ni seorang tabiin alim warak mujahid zahid bermusafir dengan Abdullah bin Omar pergi umrah lalu sampai dekat satu kawasan padang pasir kami pun pasang kemah berehat dekat situ tengah-tengah berehat datang seorang pengembala kambing Omar pun nampak Abdullah bin Omar pun nampak pengembala kambing ni dia pun nak test pengembala kambing ni dia tanya Amamlukun amam anta Kau ni hamba ke? Pengembala kata Ya ya saya hamba Dia pun kata dekat Pengembala kambing tu Bagni syaitan minal ghanami Wa iza sa'alaka sayiduka anha Fakul akalaha zibu Dia kata gini kau, kau punya kambing banyak kan? Boleh tak kau jual sekor dekat aku? Jual sekor je Nanti kalau bos kau tanya Eh mana kambing tak cukup? Cakap kena makan serigala Ni Abdullah bin Umar nak test budak ni. Lalu apa kata budak ni? Dia tak tahu yang ni Abdullah bin Umar. Kan? Bila Allah bila Allah bin Umar kata, kalau tuan kau kata mana kami mana? Kena makan segala. Apa kata budak ni? Aina Allah. Kata. Abi Allah nak Allah nak tangkap mana? Dia kata dekat Abdullah bin Umar. Allah tepat dan Abdullah bin Umar. Ini orang kambing, orang kambing pula. Pengembala kambing tuan-tuan kata macam tu. Tuan-tuan ingat tak satu video dekat YouTube? Ingat tak? Yang orang Arab Saudi ni kan naik Chev Chevrolet tu. Yang pasal bapak tu kan. Lepas tu ada Arab Badawi lalu kan. Dengan kambing dengan unta kan. Lepas tu dia buat gurau kan. Dia yang seorang kawan ni rakam dengan handphone. Ada dekat YouTube itu, Dekat Facebook luar. Ya, dia kata. Dia cakap bahasa bahasa Amir lah. Bahasa pasar kan. Eh hey, kau ni kambing kau ke? Kami tak ni, ni kambing orang. Eh hey, jual lah kat aku kan. dia kata. Berapa kau nak jual? Dia kata. Dia kata ke. Ke, ke ni. Ke pengembala. Pengembala. Lah lah. Lah abik. Aku tak jual. Dia kata, salas, salas miah dinar. Ni, yang bawa Chevron ni bawa pelan-pelan lah. Dia sembang 300 dinar. La, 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 ambil. Dia kata, aku tak jual. Ni tuan aku punya. Dia naikkan lagi. Khamsu miah dinar. Kan? Bila naik, naik, naik. Kan? Lalu apa kata Arab Badawi ni? Apa yang aku nak jawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala? Allahu Akbar. Malazi afal amam Allah Azza wajalla Jalla amam hadzi Aku nak jawab apa di hadapan Allah di hadapan duit dinar aku ni besok? senyap Allah yang driver dia kata Allahu akbar Allahu akbar Allah, Allah. driver cebol dia kata Allahu akbar Allahu akbar Allah. takbir dia tuan-tuan nak khabar, ada lagi orang macam ni walaupun dia Arab Badawi walaupun dia butuh huruf tak reti benda tapi baginya Allah nampak kan benda-benda yang dia buat ni tak jual fabaka Abdullah bin Umar lalu Abdullah bin Umar tuan-tuan menangis bila budak ni kata aina Allah mana Allah faqala na'am Lalu apa kata Abdul bin Rahman menangis dia kata Naam ainallah ainallah mana Allah apa kita nak jawab di hadapan Allah Subhanahu Sebab tu tuan-tuan saya teringat banyak benda lah sikit lah kan. Dalam parlimen kan bila kita cerita pasal GST Pembenda benda TPP semua-semua kan. Bagolah apa nama Rafizi tu bagus dia fakta dia banyak. Cuma satu kita kekurangan. Kalau lah hamba Allah Rafizi ni dia sebut fakta tu dimasukkan akidah kan dia kata ni apa nama pekan kan, wakil pekan ni. kan? Kau ambil GST berapa dapat? Berapa bilion? Berapa, berapa juta? Tiga puluh sembilan. Tiga puluh sembilan juta. Tiga puluh sembilan juta. Satu rumah kena bayar sembilan belas ringgit setiap hari. Brim dinaikkan 14 sen bengong sungguh. Tak sampai 30 sen. 15 sen pun tak sampai 14 sen satu hari. Lepas tu bukan semua orang dapat. Brim tuan-tuan tak. Orang-orang tertentu je dapat. Kita tiap-tiap hari kena bagi 19 ringgit ke kerajaan. Benda tu bagus. Kalau kau salih aina Allah. Kau nak jawab apa dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Kau zalim kepada rakyat kau. Kau tak takut dosa ke? Cuba ditekankan benda tu dalam parlimen. Macam bergerak. Tak melompat dia. Tak senyap lah ke? Berani kau kata, kau kata, kau tak takut dosa ke? Kalau ada orang kata, apa dosa? Kau cakap macam tu, kau mati, mampu sama kau tak payah sampai mayat lagi bagus. Ha, tak. Kita kekurangan bab tu. Kan? Jadi sebut juga fakta tapi, Aina Allah, Aina Zam, kau, kau tak takut neraka ke? Kau tak tahu hadis Nabi SAW. wasallam ha, ya? Yeah. insyaAllah lah akan datang. Akan ada benda-benda yang diperbaiki insya-Allah. Amin. Harap-harap ahli-ahli parlimen ni satu hari nanti Allah buka pintu hati. Ala kita rasa tu kita pun tahu benda ni. Dia pun dia pun tahu benda ni salah kan. Benda ni semua salah guna, zalim, tekan rakyat, berdosa. Tapi dah makan banyak sangat benda ni. Dah makan banyak sangat. Sebab tu Nabi kata bila dah masuk benda tu dalam perut kau, habillah. Idza salahat al jasadu kulluhu. Kalau hati kau bersih, bersih badan kau ni. Elok kau cakap pun bagus. Tapi wa'idha fasadat, tapi kalau hati kau dah kotor, kau makan benda syubhat, fasadal jasadu kulluhu. Habis jahanam kau habis. Orang cakap betul ke apa kau diam. Tak kata apa. Nauzubillah min zalik. Lalu tuan-tuan, Abdullah bin Umar menangis bila tengok budak gembala ni kata, "Aina Allah? Aku nak cakap apa depan Allah?" Suma ba'ath fasharahu min malikihi wa sharalahul lahu al-ghanam allati kana yarahu wa ataqahu. Lalu budak ni tuan-tuan, Abdullah bin Umar kata apa? Cari siapa tuan dia? cari tuan dia, jumpa tuan dia cakap aku nak beli budak ni. Dan aku nak beli kambing-kambing sekali. Lalu dia beli budak ni. Dia beli kambing-kambing dan dimerdekakan budak ni dan dia hadiahkan seluruh kambing ni kepada budak ni tuan-tuan. Dengan sebab apa? Takut budak ni kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa akhiran. Pengarang ni kata wa akhir dia pun dah tahu dah tuan-tuan. Dan akhir sekali dia kata. Hah. Tapi dia kata, walaisa akhiran. Tapi bukan akhir. Alamak, suspend lah pula tuan-tuan. Serius aku tak tipu tu dia kata. Wa akhiran wa laysa akhirah dia kata. Dan akhir sekali tapi bukan akhir pasal dia orang hebat kan. Ya. Tak apalah akhir juga ni eh. Faqad kana Abdullah bin Umar jawadan la tumsiku yadahu almal seorang yang amat pemurah tak melekat duit dekat tangan dia ni. Faqad utiya maratan bi bi'atin wa 20 alfan fama qama min majlisih hatta anfaqaha kullaha fi sabilillah wa zada Allahu akbar. Pernah berlaku dia ada satu majlis dia hasil perniagaan dia dapat berapa tuan-tuan bid'atin -tuan? wa ashrina alf lebih kurang 20 ribu dinar hasil perniagaannya orang bawa datang masjid fa min majlisih dia tak keluar daripada masjid kecuali habis semua diinfak belaka 20 ribu tu habis keluar tang kosong Allah Allah aja tinggal bawa apa bawa Allah dekat luar Allahu Akbar. kita ada berani lepas ni kalau aku ikut derma ni ada berani tuan-tuan letak belaka ada berani InsyaAllah pun tak COVID ni. Macam tu je. Aku bukan nak semua. Aku nak sedikit je. <laughs> Yang penting istiqamah tu tuan-tuan. Oh, macam ni. Faja'ahu ba'adhu sa'ilin walam yabuqa ma'ahu syai'un fastadana ma'blagan min wahid mimma atahum thumma dafa'a bihi ila sa'il. Pernah sekali tu, Abdul bin Omar kan bawa duit dalam masjid, bagi belaka. Habis dah bagi. Tiba-tiba ada lawan datang. Tuan, bahagian saya tak ada lagi. Allah, macam mana lah yang tahu tak dapat ni. Dia pun orang ni yang baru dia bagi duit ni kan. Syekh, pinjam duit tadi boleh tak? Pinjam. <laughs> Padahal duit dia bagi, boleh tak ada pinjam eh. Pinjam, bagi dekat orang ni. Dan orang ni, aku bayar balik semula. Bayar balik semula, Syekh. Ha, ni nak kata orang ke benda ni, tuan-tuan. Orang lah kan. Tapi sahabiyun jalil, sahabat Nabi yang amat mulia. Wa ba'du dan akhir sekali dia kata asha Abdullah bin Umar hatta naif ala 80 Allah panjangkan umurnya mencecah 80 tahun radhiyallahu ta'ala Allah bayi daripada umur 12 Allahu akbar untungnya hidup daripada umur 12 13 berjuang dengan nabi istiqamah sampai 80 tahun siapalah boleh dapat benda macam ni di kalangan kita tuan-tuan harap-harap Allah tolong kita semua insya-Allah amin aminlah kuat sikit Amin. Ha, bersungguh. Bersungguh dengan Allah. Amin ya Allah. Aku nak ya Allah. Bersungguh. Tuan-tuan tahu kan doa antara apa benda? Azan dan iqamah. Tempat yang dimakbul. Doa bersungguh waktu tu Jangan sekadar. Tak bersungguh. Minta ya Allah. Tolong aku ya Allah. Nabi. Nabi kau cakap. Waktu ni waktu itu, Tolonglah makbulkan doa aku ya Allah. Minta betul-betul dengan Allah. 80 tahun istiqamah bukan senang tuan-tuan. Kita tak tahu hujung kita macam mana. Harap-harap Allah kurniakan kita semua husnul khatimah insya-Allah. Amin. Amin. Faqala li ba'd ashabihi. Lalu orang tanya ke dia masa dia nak meninggal. Radhiyallahu taala anhu. Orang kata apa? Falamma atahu al qala li ba'di ashabihi. Ketika dia nak meninggal dia kata apa? Ma ala syai'in min ad-dunya illa ala thalathin. Tak ada benda dalam dunia ni Yang aku kesalkan pada diri aku Tiga benda Aku menyesal sangat-sangat Tiga benda Apa tiga benda tuan-tuan Zama -tuan? il hawajiri Wa muka badatil <tantik> layli Wa inilam lam uqatil ahlal fitnah Dia kata Yang aku sedih sangat Wa ma asa ala syai'in La ahdun ala syai'in Maknanya Dia kata aku tak bersedih dalam hidup aku kerja tiga perkara. Yang pertama sebab aku kurang berpuasa dia kata. Kurang berpuasa. Dia orang kuat puasa. Wa mukabadati laili dan aku ni kurang qiyamul Allahu akbar. Dah tidur gigitu-gigitu pun kurang qiyamul lagi. Kalau muka macam aku ni munasabah cakap macam tu. Tak. Wa inni lam uqatil ahlal fitnah. Bukan gini maksud dia ni. Wa ma Aila ahdun ala syai'in Mina dunya illa ala thalathin Zama il hawajiri Wa muka layli Wa anni lam uqatid ahlil fitnah Ada yang yang terakhir tu Dia kata aku tak Kan masa berlaku fitnah Ali dan Muawiyah ni kan Maksudnya gini yang saya fahamlah, lah Makanya tiga benda ni yang diharapkan Dia akan selamat Pertama dia berpuasa Dan kedua dia kiamulai Dan ketiga dia tak terlibat dalam fitnah Sayyidina Ali dan Muawiyah radhiyallahu taala anhum ajmain. Saya harap-harap betul lah apa yang saya cerita ni. Kalau saya salah minta Allah ampunkan dosa saya insya-Allah. Amin. yang yang bawah ni, yang ayat ni saya agak confused. Kadang ada orang Arab kata boleh tolong kita. Ada yang teori bahasa Arab, ada. Ada. Aina? Akhi. Syu yani ma asa ala syai' ila min ad-dunya ila ala thalathin. Syu yani ma'ata yani ma nadima wahadin yani illa ala illa ala thalat yani hadina lam yafal aw hadina li yafal nah, karena Allah Subhanahu wa ta'ala mahbu. Kalau kita ambil mahbu, ia salah tahu tuan-tuan. Banyak-banyak amalan dia yang diharap sangat Allah terima tiga benda ni. Dan diharap-harap kalaulah Allah panjangkan lagi umur dia, dia nak buat tiga benda ni ha, itu maksudnya, okay, kalau orang kata kau nak hidup panjang lagi tak? Mana nak, nak umur panjang lagi tak? Nak untuk tiga perkara. Ha, tu maksudnya. Kalau kata boleh, kalau, kalau kau nak umur panjang lagi, nak tak? Nak. Apa dia? Untuk aku buat tiga perkara. Zama'il hawajiri, berpuasa, wa mukabadati laili, qiyamu lail, dan aku tak terlibat dengan golongan yang melakukan fitnah antara Muawiyah dan Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhum ajmain itu maksud dikatakan apa kalau dipanjangkan lagi umur aku kan aku nak buat tiga benda ni qiyamul lail berpuasa dan juga tak terlibat dengan fitnah-fitnah ni tuan-tuan ya radhiyallahu taala anhum radhiyallahu anil sahabil jaliil Abdurabb bin Umar al-Khattab falakad 'asha barran taqiyan wa mata zahidan 'abidan begitulah Abdurabb bin Umar radhiyallahu taala anhu hidup dalam keadaan seorang yang bertakwa kepada Allah, mujahid, abid dan juga seorang yang terlalu warak. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa kita semua dan Allah memberikan kepada kita istiqamah di dalam perjuangan Islam, di dalam berjemaah, dalam beribadat dan buat kerja kerana Allah sampai kita semua mati insya-Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتوصى بالحق وتوصى بالصبر اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم والله سبحانه وتعالى أعلى بالصواب تكبير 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 Macam biasa tuan-tuannya, mahat saya bantuan.